Bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Okey, alhamdulillah semua alhamdulillah. Insya-Allah pagi ni mungkin just to reiterate apa yang kita mention semalam ni. Okey, kalau most ada semalam. Sebenarnya ada yang ada semalam pun sampai setelah sesi berakhir kan. So, just untuk reiterate beberapa perkara seperti kalau nak tengok slide, tapi slide tu just bagi some ayat je lah. So kali ni, sebenarnya bukanlah kali ni, kita punya aspirasi dari awal adalah untuk membawa aktivis untuk grow for certain growth. So tapi kat sini sebab dah poster tu ada kali ni MJ kali ni bukan sekadar training untuk tambah ilmu, kita cuba bina ruang pembentukan. Now, despite the aspiration, kita telah attempt macam-macam versi dan sebagainya. Hopefully dah ada benefit lah yang telah diperoleh selama ni. Cumanya kali ni akan dirasai ada another shift dari contact approach dan pelaksanaan tertentu. InsyaAllah. Right. So, keep this in mind dalam konteks semua yang terlibat, kita nak grow bersama lah. Bersama tu doesn't mean kita di tempat yang sama. Tapi saya sendiri sebagai yang melaksanakan program ni pun maksudnya exploring new things. Yang akan terlibat directly participate nanti pun akan melalui experience yang baru. Dan yang akan melihat apa yang berlaku pun akan hopefully akan grow bersama lah insyaAllah. So sesi ni untuk kita grow, kita belajar dari pengalaman yang sebenar. So bila kita cakap pengalaman yang sebenar, now semalam malam tadi ada satu simulasi yang berlaku. Hopefully memanglah dia taklah mirror exactly apa yang sebenar disebabkan nature dia begitu. Tapi hopefully elemen yang di-push untuk kita fikir dan sebagainya tu ada mirror benda yang sebenar. Dan benda yang kita tak terfikir pun normally dia mirror benda yang sebenar. Maknanya bila kita ada task yang tertentu tu, kita akan terlepas pandang, ada blind spot yang tertentu dan itu yang hopefully dapat highlight semalam. Siapa yang rasa apa poin paling besar semalam? Bagi yang directly terlibat. So itu satu benda yang harapnya semua dapat lah daripada banyak-banyak benda. We tend to forget ataupun terlepas pandang untuk even design the customer experience ataupun customer journey. Bila kita lupa nak design, nak plan, nak even target, biasanya dalam pelaksanaan kita tak monitor pun lah. Okay. Itu yang berlaku dalam apa-apa program kita, regardless of namanya program yang nampak macam besar ataupun siapa yang terlibat dengan halaqah usrah pun kadang-kadang kita sepanjang satu sem kita tak design pun sebenarnya nak jadi apa nak berkembang kat mana. Dalam event satu halaqah pun sama je ke. So those benda yang biasanya kita terlepas pandang. Dan dia termasuk juga sebab another thing yang kita mention semalam adalah kalau yang berfikir pun pasal customer experience tu kadang-kadang kita fikir pasal participant. Kita nak lupa fikir pasal komiti. Dan komiti pun ada dia punya journey juga sepanjang dia bersama dengan tu kan. So those are the things yang harapnya kita makin realise dan lepas-lepas ni dia jadi something yang kita memang put emphasize on lah. Right. Okay, ni yang semalam kita dah berlaku. Okay. Though yelah, setengah game tu setengah game tu dia ada objektif tertentu yang nak dicapai dan dia boleh je keep on kita main benda yang sama dan still dapat something. Tapi ada benda yang once kita dah realise tu, kalau next time kita main mungkin kita dah tahulah apa nak go for. Cumanya still kalau kita buat pun mungkin dia akan hanya dia akan pergi kepada isu performance lah kot. Whether the design, maknanya kita dah tahu dah, hopefully from siapa yang experience malam akan realise kita tak fikir pun benda ni walaupun objektif dia memang state kita nak orang tu akhirnya jadi apa. So then lepas ni kalau kita buat lagi dia more kepada what exactly do we design to achieve that lah. So kita transition kepada ni slide semalam lah, kata tomorrow coaching session first of its kind. So hari ni insyaAllah kita akan masuk kepada ni dan
last MAG siapa yang ada, siapa yang ingat, kita ada tanya lah siapa yang willing. Dan ramai yang kata saya nak jadi penonton kan. Tapi ada few yang willing dan insyaAllah kita akan ni lah, dan some of you ada dah communication, dah anticipated full lah. Right. Sebelum kita masuk, ada several principles yang harap difahami bersama lah, supaya dia tak jadi benda lain. Dia tak ada, sebab sesi macam ni ada tendensi untuk kalau semalam kan ada yang macam tanya macam ada ke orang yang nak sabotage. Enggak, sesi yang kita akan buat kejap lagi ni, tendensi untuk ramai nak sabotage bukan kerana intention nak sabotage, tapi sebab kita punya behavior biasa kita bermuamalah lah kan. Macam kan kita suka menyakat lah, suka apa kan. So those are some of the things yang kita akan cuba emphasize supaya dia tak go to waste lah the whole thing, ataupun supaya dia tak jadi actually a negative experience bagi orang yang actually involved. So adab and culture of coaching space right. So ruang ni adalah ruang untuk grow, untuk pembentukan. So ada beberapa point kat belakang tu. So nombor satu, kita datang bukan untuk perform tapi untuk grow. Okay, ini adalah pesanan kepada yang akan directly participate lah. Sebab bila kita minta bentang something, tendensinya kita nak perform. Faham ayat tu? Kita nak nampak power, kita nak nampak perform. So kita tend to present something yang dicanang apa kan. So this session is not for that. The first time ni tak ada kaitan dengan sesi ni lah, tapi bab this tendency The first time saya balik dari France dulu. Lepas tu bawa usrah pimpinan Harmoni ketika tu lah. Lepas tu Harmoni ke belia iklan siswa sebenarnya. Iklan siswa tak ingat lah masa tahun ni, masa tahun 90 bukan 90. Sorry. 2015 2016 macam tu. Iklan siswa kot Okey. Masa tu dalam usrah dia orang asyik komplain lah. Dia kata kenapalah iklan siswa nasional ni paksa kita buat something lah, selalu pressure kita. Kenapa tak buat ni, kenapa tak buat ni kan. Sedangkan kita banyak masalah kat sini kan. Macam tu lah. Siapa yang pernah komplain macam tu? Kenapalah pusat ni macam ni, kita tak tahu ke kita struggle kat sini. Lepas tu kata macam, uish, kita pun dapat persepsi apa benda tak boleh pakai pusat ni kan. Until one day masa saya meeting lah dengan orang-orang pusat ni. So dia kata, okay, kita dapat laporan daripada cawangan dan semua kan. So saya tengoklah laporan tu. Laporan yang dihantar oleh UIA sendiri lah. Masa balik tu, saya cakap kat dia orang, kalau saya lah baca laporan ni, saya pun expect korang kat sini memang fly high gila lah. Ada 800 ahli. Kat sini siapa yang dah pernah capai ahli dia 800? Kalau Harmoni sekarang berapa? Harmoni UI? Tahu data ahli? Maksud boleh bayang tak? Dia kata ada 800 ahli. So saya kata macam, cawangan ada 800 ahli, kenapa tak boleh perform? Lalu dia kata baru tu sebenarnya ahli yang barulah nak ni kan. So masa buat report nak canang hebat-hebat. Lepas tu bila orang decide ataupun put strategy based on bayangan tu, kita complain pula kan. So dia jadi macam be gentleman lah. Kalau nak claim macam ni, buat kena fulfill lah. Kalau tak bagilah betul sebenarnya kan. Satu lagi episod ialah masa satu kali tu Muzakarah Tarbiyah Nasional lah masa tu Masa tu Ustaz Muhaimin sebagai dia punya ni. So agak interesting bila dalam muzakarah tu, saya dan beberapa orang utarakanlah beberapa realiti yang kata, kenapa Tarbiyah Pusat tak kita ke benda ni? Kita struggle ni. Lepas tu dia kata, kau face benda ni ke? Betul ke? Dia kata, daripada pusat bagi ke negeri, negeri bagi ke, bagi cawangan bagi ke negeri, negeri bagi ke pusat. Langsung tak ada pun claim ada masalah ni. Semua cantik je. Faham? So kita decide lah based on cantik tu kan. Oh dah cantiknya, jom kita pergi ke the next milestone kan. So kita ni ada behavior bila kita nak report tu, somehow kita nak, tak tahulah kita cook up dan tu, lepas tu kita complain bila orang tak tahu kita ada masalah kan. So okay. So balik kepada sini, bukan nak suruh cerita masalah semua pula kan, tapi maksudnya
the mood is kita nak grow, kita bukan just nak nampak ni. So whatever the reality is, kalau perlu dibincangkan, kalau perlu dilihat, okay, why is that happening dan sebagainya, we based on what is real lah. Kemudiannya kita belajar daripada pengalaman sebenar. So kita bukan akan berteori kalau, konon dan sebagainya. Sebab semalam is a simulation, katalah kita ada program macam ni. So setiap orang tu akan go back to apa yang actually telah dibuat lah. Ada yang buat induction, ada yang buat program tu, ada yang buat event tu dan sebagainya. So let's look at, itu real kan, itu real event. It had happened. So can we learn something from there and learn before the next one? So that's it. So kita cerita benda yang benar, bukan hypothetical. Kita akan cuba memahami sebelum menghukum. This is a reminder for me yang akan facilitate dan a reminder to audience lah. Itulah dah agak lah Mamat ni kan. Dia apa? Kita nak memahami what's reality, what's behind it, bukan nak judge apa-apa. Kita serius terhadap mission dan lembut terhadap manusia. Ni maksudnya ni bukan nak water down, kalau macam tu kita main-main je lah bincang ni. Tak. About the mission tu we are very serious. So sebab tu bila kita postmortem ke, bila plan ke, bila strategic plan, kita memang betul-betul lah. Tapi dengan mission tu lah, dengan orang kita, kalau ayat ni macam kita rahmah lah dengan orang tu kan. Maknanya dia pun baru belajar, kita baru belajar. Tapi so we differentiate between how we scrutinize to achieve the objective of the mission dengan macam ni kita balun orang. Macam tu lah. Maksudnya boleh faham. Alright, so that's the 4 element. Hopefully kalau kita boleh jaga benda tu, setiap dari kita akan grow. Ni lah. Walaupun level of growth tu akan berbeza daripada orang yang directly participate dengan orang yang tengok dari jauh lah. Kalau Stan Mat M. Azlan, tak tahu dia quote siapa, tapi dia kata macam dalam mana-mana situasi, kadang-kadang ada orang yang perlu volunteer ke depan. Biasa kita akan tolak orang. Lepas tu dia kata cuba perhatikan, lepas tu siapa yang paling dapat benefit daripada ni? Orang yang ditolak dan actually deal with that thing lah. So kalau dah tahu macam tu, kenapa tak tolak diri sendiri? Macam itulah dia punya kan. So if you aim to grow, push yourself to be in the gelanggang lah. Right. Now, kemudian ada orang, kalau Harmoni ni kan dia suka psychological safety PS psychological safety. So ini from that perspective lah. Siapa-siapa yang terlibat ni, kita nak supaya kondusif dan psychological safety itu tercapai. Satu, apa yang dikongsikan dalam sesi itu dihormati lah. Bukan, belum habis cakap lagi dah keluar dah Instagram. Mamat ni aku dah agak dah tak kerti jadi manager kan. Benda dah. Itu satu, hormati apa yang dikongsikan. Second, jangan mempelekeh atau mempersendakan vulnerability orang lain. Yang ni tanpa sedar biasa kita suka buat ni kan. Tiba-tiba keluar bunyi kan. So constrain yourself untuk tidak menjadi syaitan yang mengganggu orang lah. Fokus pada memahami pattern dan pelajaran, bukan menyerang individu. Right. So setiap benda yang dikongsikan, of course it's very real and personal for that individual. Tapi yang kita nak sama-sama belajar ialah, okay, can we learn from this pattern and maybe I have similar pattern in the different way dan sebagainya. So that's the learning aspek yang kita nak cuba capai lah. Bukan kita nak discuss pasal dia tu, tapi maknanya okay, we observe certain pattern. Normally there's pattern to things. Dan kita challenge untuk membina, bukan untuk menjatuhkan. Now, cumanya dalam sesi nanti ni, issue challenge ni comes from me lah, bukan from the audience. Supaya at least for today, we go to a certain mood dulu kan, sebelum takut dah terlajak apa-apa. Orang hanya mampu reflect dengan jujur apabila mereka rasa selamat untuk jadi serius. Okay. Ada satu benda yang agak interesting bila dibincang pasal psychology safety in this aspect. Dia punya ayat dia macam ni. Real psychological safety tu bukan bila orang jadi rasa selesa duk main-main sesama kita. Dia kata the real psychological safety tu ialah bila, especially at this level
bila orang rasa selamat untuk serius. Sebab kita generally ada tendency untuk orang serius lebih sikit ke, dia akan dapatlah apa-apa kan. Sangat whatever lah yang meruntuhkan dia punya rasa safety tu. So sebab kita akan discuss benda yang serius dan akan it can lead someone to become very vulnerable in a certain discussion. So kalau whatever response, whatever aura ambient yang meruntuhkan benda tu, dia akan jadi lepas tu macam aku dah agak lah kan, memang depan mamak-mamak ni memang dan sebagainya. So itu akan kacau benda ni. So bila kita cakap psychological safety tu, how we respond to things is crucial lah. Especially when someone serious dan sebagainya. Okay, cara observe. So ni particularly untuk participant lah. Jangan observe untuk judge, observe untuk belajar. Jangan hanya dengar apa yang berlaku. Cuba nampak pattern leadership, cara berfikir, blind spot dan dynamics manusia. So bila perbincangan akan berlaku di depan. So yang you want to observe, alhamdulillah. Yang kita nak observe bukan just tu yang berlaku tapi more kepada can you observe a certain pattern of leadership yang berlaku dari sini macam ni and the way of thinking dia macam ni. So I notice some blind spot dan human dynamic dan sebagainya. Dan kemudiannya tanya diri apa yang aku boleh belajar tentang leadership daripada kes ni. So that's ni. Ada soalan? Maksudnya kita melihat ada pattern ni, apa yang perbincangan dia lebih ke arah tu lah. Discussion dia hopefully kita akan guide dan lead ke arah kita akan fokus dua benda management dan leadership lah mainly. Bab tu tak apa. Sebab kita akan nanti kita akan menghalakan kalau dia tersasar. Tapi main kita punya concern sekarang bukan concern. Coach ni adalah untuk melatih management and leadership. That's the premise. So dan perbincangan dia pun hopefully ke arah tu lah. Dan kita observe pun to that aspect. So elakkan side conversion, faham Masa ada berlaku ni yang buka belakang tu pula ada buka apa-apalah kan. Elakkan reaction yang mengganggu flow sesi. Dan tiba-tiba adalah reaksi yang memang tiba-tiba betul-betul dahi lah apa kan, garu apa ataupun ketopok meja lah apa kan. Simpan lawak dan internal joke di luar. So kalau rasa memang nak joke, tunggu habis nanti. Kompat nanti joke lah habis kan. Especially kita biasanya ada internal joke lah kan. Kita dengan dia je faham tapi orang lain tak faham. Tapi kadang-kadang kita kata macam tak apalah dia faham. Tapi audience lah akan rasa apa yang sedang berlaku dan sebagainya. So dia mewujudkan fitnah. Berikan full attention kepada orang yang sedang berkongsi. Hormati keberanian orang yang sedang vulnerable. Kita tak mahu seseorang menyesal kerana memilih untuk jujur. Faham ayat tu? Kan? So nanti dia akan lepas tu aku malas lah nak jujur kan. Semua kita cover up je lah. So gitu Kita membincangkan dynamics bukan menyerang individu. So fokus kepada pattern dan leadership dynamics. Elakkan melabel atau membuka aib individu tertentu. Ni especially bagi yang berkongsi. Kadang-kadang kita akan menceritakan apa yang berlaku. Lepas tu tiba-tiba itulah, kalau lah tak ada mamat tu, yang nama tu dalam komiti, dah ni. Kita bukan nak cari macam tu. Bukan nak bukan. Kita mau kepada sebab sesi yang akan berlaku, ni highlight kepada yang akan terlibat ni lah. Ada few people yang akan terlibat. Ini bukan sesi postmortem, faham Ini bukan sesi postmortem. Ini sebab bila kita kata leadership and management, it is about us. Now, in the real world, there's 1,001 things that can go wrong. It can be from this individual, this scenario, this tsunami, whatever. Kita punya discussion lah, in that circumstances, how did I lead? Did I manage to manage? Dia benda tu. Sebab bila kita kata kita nak grow tu, bukan isu apa yang berlaku sangat. That happened. So how did you react? How did you manage? So kita nak memperkasakan sisi tu. So dia bukan nak cakap dia tak jadi bukan sebab sebab dia
Okay, that's not the issue. The issue is how you manage, how you lead dan sebagainya. Jangan jadikan sesi sebagai ruang melepaskan frustration terhadap tim. Saya menyesal lah lead tim ni. Tim ni memang agak dah memang tak boleh pakai tim ni kan. Fokus kepada apa yang boleh dipelajari dan perbagi. Right? So this is from tadi audience nak kena jaga. Ni orang yang berkongsi dan berbicara tu pun, okay, what are you focusing on? Right? So coaching bukan performance review macam kita cakap tadi lah. Sesi ni bukan untuk audit prestasi. So tak perlu defend diri atau justify semua keputusan. Tak perlu nampak sempurna dan tujuan utama adalah clarity, reflection and growth. Right. So kita bukan nak mencari salah dan kita bukan nak cover up salah, kita bukan rasa nak whatever dan tak perlu tak perlu defend dan tak perlu justify pun. Okay, that happened. I did that decision. Tak perlu nak kata sebab okay, that's not the question. The question is in terms of management, in terms of leadership, how did you see that? Can you draw from there dan sebagainya. Posture yang kita mahu. Okay, kurang defensif, kurang menyalahkan, kurang cuba nak nampak hebat, pasif dan sebagainya. Tapi hopefully you can become curious, ownership of whatever happen and moving forward. Cuba melihat diri, cuba memahami dan reflektif. Alright, so these are all the modes. Leadership bukan sekadar kemampuan mengurus program. Ia adalah kemampuan memahami manusia, memahami diri dan terus grow demi perubahan yang lebih besar. So ni satu phrase lah yang disebut. Maksudnya we want to go in that direction. Okay, untuk audience, so untuk dia akan directly participate, I have communicate with them dan dia orang tahulah a little bit of perbincangan yang akan berlaku. Tapi untuk yang audience ni pula kena buat apa-apa ke? So satu, ni minta semua orang buat observation sheet lah kot. Observation sheet, whatever format sebab kita ni. Cumanya nak cuba detect, can you detect any management punya sisi, leadership punya sisi dan personal pattern punya sisi. Sebab nanti each of us nak reflect untuk diri kita sendiri kan. So that's three aspek lah kot yang boleh ditengok. Dan during downtime, kalau kita tak ada sempat masa pun within the coaching session, masa makan ke apa, boleh nak discuss lah supaya kita grow bersama. Semua clear? Semua okey? Ada soalan sebelum kita masuk kepada the actual ni? Dia basically kepada behavior kita secara personal yang ada implikasi kepada leadership quality, management quality dan sebagainya lah. Normally kita secara sedar atau tak ada tendensi ataupun ada pattern behavior personal yang kita tak sedar. Tapi bila dia cerita kat aku macam sama ada kita atau orang yang akan realise, oh jap, dia ada pattern ni lah. Maksudnya every time this happen dia macam ni, or whatever lah, that kind of pattern. Yang adakah itu positif atau perlu di-improve. So kita nak tengok je lah. Not to say, again dia bukan isu judgement apa, maksudnya kita pun, oh kalau macam tu aku pun macam tu juga, so should I ni, ataupun oh that's a good way to go dan sebagainya. Alright, so kita pergi kepada, I think this is, okay. Kita pergi kepada sesi yang berkenaan. So, okay. Untuk first round ni, kita akan ada beberapa round. First round, the person just cerita apa okay. Yang akan dikongsikan pasal event ni ke ataupun projek ni ke, whatever lah, inisiatif ni ke. Sebab dia ada beberapa level. Ada yang memang bersifat satu program, ada yang bersifat satu projek. Tapi regardless, bendanya akan ada objektif yang nak cuba capai. What actually happen in the sense of apa yang tercapai, apa yang tak tercapai. And then, what do you observe as the, orang kata apa, kekangan dia kat mana dan sebagainya. And ada several question kan, saya pun dah tak ingat apa soalan lepas kan. And then pasal your leadership, pasal your personal behavior, adalah few soalan. So just tell as short and sweet as possible benda tu, supaya nanti bila perbincangan dalam kedua ketiga nanti audience akan tahu, okay, kita bercakap pasal apa, dan that's the background lah. Again reminder, yang ni just untuk orang tahu, okay, it's about that project or initiative or program. Program tu basically nak capai apa, what happen, what achieve, so tak perlu nak cerita, tak perlu nak reasoning kita pun sebab yang tu tak perlu lagi. It's more of backdrop of, okay, we are talking about that. Boleh? So siapa nak volunteer dulu ataupun okay, Fauz nak volunteer dulu, okay.
Tafadhal. Take the stage. Duduk je lah Tan. Tak kisah. Terpulang. Saya akan Okay, Assalamualaikum semua. Ana kurang sihat sikit. Tapi okey je kalau nak tanya apa-apa lah. Semua sikit. Tiba-tiba semua kan. Okay, cuma sebelum tu Ana mungkin nak bagi gambaran sikit lah. Sekarang ni Ana pengerusi Harmoni Selangor. Harmoni sekarang kita ada 3 layer, at least 3 layer dalam Harmoni. So yang pertama ialah Harmoni Pusat, BHP. So lepas tu ada negeri Selangor lah. Dan bawah Selangor ialah bawah negeri ialah Cawangan. So macam dalam Cawangan Selangor ada berapa? IPT. So semua tu kira bawah Harmoni negeri lah, Harmoni Selangor sekarang. Dan yang pertama lah, yang kedua nak bagi konteks juga yang Harmoni negeri ni tak apa, tak dulu. Okey. Okay, so Ana doktor dia tanya soalan-soalan tu. Sebab Ana rasa waktu doktor tanya soalan yang dekat WhatsApp tu, dia macam lebih kepada past experience sikit. Tapi waktu Ana borak doktor yang semalam, kemarin, doktor kata macam ni lebih kepada future punya plan. So Ana rasa yang Ana cerita ni lebih kepada future kot. Tapi orang yang kenal Ana tahu kot macam kalau nak tambahkan apa-apa je lah untuk bahagian pattern semua. Okey. Tuan start dengan simple je. Dengan objective project. Okey, you're trying to prove. Okey. Dia ada 3 matrix pertama, 3 matrix yang paling crucial dalam projek ni. Dalam negeri ada banyak dalam Selangor ni ada beberapa projek lain. Tapi ni salah satu projek ni ialah ni lah. Kalau nak simple kan nak panggil dia training kot. Training leadership training macam tu. So benda ni yang pertama ialah matrix pertama ialah Ana firstly Ana nak tengok Cawangan tu bila dia execute program clear, efficient, clear dan efektif lah. Maksudnya dari segi SOP, dokumen, process flow dan sebagainya lah. Kita yang pertama. Okay, yang kedua, Ana nak Cawangan, kita nak Cawangan bila buat satu projek tu dia tak fikir untuk dia punya tenure atau tenure sahaja. Dia nak sampai ke next tenure ataupun even 10 tahun lah. Sebab logiknya kalau betul-betul nak perjuangkan satu benda, kita nak perjuangan tu lama kan, bukan perjuangan tu 1 tahun je kan. Itu yang kedua. Yang ketiga ialah real impact, which is dalam modul ni Ana sendiri akan cakap yang real impact ni yang paling susah nak cakap macam mana lah. Real impact ni dia macam sebab kadang-kadang Ana tengok buku kat kedai-kedai kan. Even nak cakap social change tu, dia buat buku tebal macam ni. Macam nak measure social change. Dia macam nak tahu benda tu betul-betul berimpak ke tak kan. Benda tu kadang-kadang fake. Orang cakap macam at least buatlah program, asalkan ada program. Tapi macam nak kata program yang berimpak tu ialah betul-betul yang ni kan. So benda tu tak clear. Tapi Ana berhasrat satu masa nanti dalam modul ni kita orang boleh ada satu framework yang clear lah pasal benda tu. Okey. Ataupun contoh lain macam kita tengok aspek askar kan. Askar kita tengok dia taat, dia pun kompeten, boleh berbakti pada negara semua. Tapi askar ni walaupun dia taat dan kompeten semua, kita tahu yang bidang askar tu sendiri ialah bidang yang signifikan dalam negara. Dia bukan bidang-bidang macam bukan bidang-bidang cikai-cikai ke apa lah. Maksudnya bidang tu sendiri itu maksudnya real impact lah. Dia signifikan aspek yang perlu ada dalam negara. Okey, itu yang pertama, berkenaan objektif. Okey, yang kedua, process flow. Process flow doktor tak tanya tapi nak tambah juga. Okey. So macam mana process flow dia, macam nak buat so what's next kan? Apa 6 bulan ke depan ni? Ana rangka 6 bulan je lah. Tapi ni secara umum je. Yang pertama kita kena survey dulu lah. Okey. Sebab kalau kita nak faham apa benda yang kita nak bagi solution kan. Kalau contohlah ada 3 matrix tadi kan. Mungkin Cawangan tu perlukan satu je. Mungkin dia perlukan 3. Mungkin dia perlukan 2. So kita kena tahu dulu lah macam Cawangan tu. Contoh Cawangan UIA, contoh yang A kan. Contoh
Tengok-tengok perlukan matriks yang nombor 1. So dari situ kita kita orang kena faham dululah. Tu yang apa yang anda panggil survey lah. Okey, yang pertama survey lah. Yang kedua bulan 2 hingga 5 provide and execute. So bila dah contohnya kalau kita orang turun tolong cawangan tu dalam modul yang tertentu, macam nak kita orang nak pastikan, mungkin kita orang sampaikan solution tu, tapi macam nak ensure yang PIC tu betul-betul buy in dan betul-betul execute. Kan? Macam okey, anda boleh cakap pandai-pandai aku orang buat kan. Dia macam trust lah dekat UAE, pandai-pandai buat kerja ni kan. Contoh tapi tapi nak tahu yang projek kita orang ni betul-betul membantu, sebab kita orang nak benda yang sustain. So kita orang nak juga macam mana kita nak tahu ialah cawangan itu sendiri kita ada data lah, macam evaluate. Contoh pada 3 bulan ni cawangan dah berjaya buat macam ni. 6 bulan cawangan dah berjaya buat macam ni. So dia bukan semata-mata membantu cawangan tu juga dia membantu kita orang juga untuk bagi tahu untuk tengok betul ke kita orang punya pertolongan tu betul-betul menolong in long term kan. Okey, so tu dari segi provide and execute lah. Dan last sekali ialah kita orang evaluate lah. So kita orang akan tanya jugalah mungkin by sebulan sekali tu macam tu. Tuan tanya juga daripada customer. Basically customer kita orang PIC cawangan lah, PIC cawangan customer. Kita tanya customer, ada tak apa-apa yang kita orang perlu improve lah. Dan daripada kita orang punya projek ni, turun-turun cawangan, sibuk-sibuk kan, nak tolong-tolong ni, ada tak yang kita orang boleh improve. So dari situ kita orang boleh improve lah untuk next project tanya ke hadapan lah. Okay, itu untuk proses flow yang kedua. Yang ketiga, success and struggle. What will go smooth and what will be challenging. Okay, ni mungkin lah just kemungkinan je lah. Mungkin yang smooth ialah PIC boleh buy in, maksudnya dia faham je kan. Then lepas tu one-on-one coaching is your mungkin bila turun sesi tu macam clear je sesi coaching tu berlaku macam ni. Dan mungkin juga documentation and tracking you can do system. Maksudnya mungkin ada dokumen yang macam Rana cakap ni, dia macam dah ada seolah-olah ada template kan. Ada dokumen 6 bulan korang kena isi macam ni, 3 bulan macam ni. Dia macam nampak clear kan. Tapi dan walaupun mungkin tu ialah strength, tapi dia boleh jadi challenging juga. Sebab apa? Contoh nak maintain consistency. Walaupun data tu ada, tapi customer kita orang still manusia kan. Mungkin ada benda-benda yang berlaku waktu cawangan, waktu diorang nak buat projek tu, tiba-tiba ada skill yang tak tahu lah benda apa-apa human factor yang berlaku ke apa semua kan. So challenging dia ialah satu nak maintain consistency. Dan yang kedua, macam nak kita orang nak manage kalau benda tak macam apa benda yang kita orang expect. And, atau even itu benda apa? Ataupun mungkin benda yang berlaku kat cawangan nanti, benda tu mungkin benda yang customer tak expect pun. Contoh dah cakap kat cawangan, PIC macam ni. Tapi bila PIC run tak macam ni pula kan. So macam nak kita orang nak tolong bahagian tu pula. Macam tu lah. Dan last sekali ialah knowing when to let branch struggle versus jumping into. So macam nak kita orang sendiri nak bagi, macam nak cakap bila customer kita orang nak faham idea kita orang, macam nak bagi korang ada authority atau autonomi buat benda tu versus dengan kita orang cepat-cepat nak tolong. Sebab kadang-kadang proses korang nak proses customer nak senang cakap nak customer nak sama Azim tak ada word pula. Okey macam ni. Sama Azim macam cakap kalau customer tu nak contohlah kalau kita bagi solution kan. Lepas tu customer nak buat solution, nak run the solution. Macam nak bezakan, contohlah kalau ada benda-benda macam nak bezakan anda nak tolong korang cepat-cepat. Mungkin anda dah ada gambaran lah, sebenarnya kalau berlaku macam ni, korang kena buat macam ni lah. Itu pertama, itu macam laju sangat. Tapi kadang-kadang ada masa kita kena bagi ruang untuk customer fikir sendiri solution macam ni. Kadang-kadang sebab process thinking tu kena belajar juga kan. So benda tu nak kena seimbangkan lah. Okay, so soalan ketiga doktor tanya pasal apa benda yang excites and what anxious about in handling PICs, emerging leaders, volunteers. Okay,
Okay, apa benda yang membuatkan kita excited lah, benda yang macam mungkin berlaku bagus ialah bila kita tengok atau customer tengok leadership, kan ada salah satu matrix ialah second ialah next pelapisan ada kan. So benda tu kita akan rasa excited lah. Contohlah. So Ana pun akan rasa excited lah bila customer, oh dia nampak lah macam nak buat macam ni kan. Okay. Tapi apa benda yang anxious, even Ana sendiri akan rasa macam adakah customer akan ready lah untuk modul macam ni kan. Diorang okey ke macam tu lah. Atau kadang-kadang mungkin ada benda-benda yang kita orang kena, itulah sebab tu survey tu penting lah. Kita nak kena faham dulu sebenarnya customer apa sebenarnya pertolongan yang betul-betul diperlukan kan. Ada pertolongan yang diperlukan sebagai individu. Ada pertolongan yang diperlukan sebagai team. Bagi contoh Ana cakap bila Ana jumpa customer, Ana lebih pada jumpa team tau. Bukan jumpa personal ke apa semua kan. Sebab ada orang yang mungkin by personal pun, contoh customer, by personal pun dia tak boleh nak, dia macam ada perlukan bantuan untuk dia lebih boleh lead dia punya cawangan lah, macam tu lah. Contoh support system cawangan problem ke kan, itu dah level lain lah, macam tu lah. Okay, itu what anxious lah. Dan macam ni kalau okay lah, itu bahagian yang soalan ketiga. Soalan keempat ialah approach. Macam mana anda nak approach customer lah. Kalau yang sebenarnya apa benda yang anak ni just luar topik sikit. Yang anak tulis ni cloud. Dia memang dah banyak borak dengan cloud, dengan AI ni. So dia pun macam bagi jawapan based on macam mana cara anak interaksi dengan dia lah. Somehow benda ni betul je sebenarnya. Betul lah, anak setuju lah. Okay, tak apa. Okay, so yang keempat ialah your approach lah. Macam mana anak nak lead benda ni. Macam mana nak facilitate dan supportive lah. Okay. So biasanya Ana tak tahu lah kalau yang orang lain rasa macam ni dulu-dulu. Cuma Ana rasa Ana lebih kepada facilitatif lah. Macam mana banyak tanya soalan dan tak dictate lah. Tak dictate. Macam tu. Dan I need to be supportive lah kalau bila Ana lead tu kan. Dan but when things get messy, you shift to directive. So kadang-kadang kalau macam saya cakap tadi, dia ada problem risau kalau macam benda yang berlaku tu tak macam Ana expect pun. Lepas tu atau so adakah Ana akan terus bagi solution kat korang atau Ana bagi masa korang untuk berfikir jap. So benda tu pun is one of the approach lah. Macam Ana nak seimbangkan antara bagi solution yang memang insya-Allah solution tu bagus dan bagi juga masa untuk masing-masing discover themselves lah. Okay. Dan last sekali tu juga lah. Tapi last sekali tanya success matrix. So success matrix dia paling kurang mungkin kan ada 3 matrix kan. Yang pertama execution clean. Yang kedua ada pelapis. Yang ketiga real impact. Kalau pun tak dapat tiga-tiga ni, apa at least sukses yang insya-Allah akan memuaskan kita orang. Yang pertama ialah execution improve. At least execution cawangan nampak smooth lah. Dan yang kedua ialah at least ada leaders yang nampak step up lah untuk next tenure. Dan yang last sekali ialah yang ketiga ialah one solid case study. Sebab contoh benda ni benda baru kan. So bila kalau anda betul-betul buat run this project dengan cawangan ni dan nampak apa 6 bulan ni, inilah data dia, data projek ni. So kita orang boleh sampaikan ke BHP ke orang atas, okay, ni this is our project. Yang sebenarnya projek ni membantu atau tak, waste ke tak waste, macam tu lah. Sebab kalau ikut sekarang memang tak ada lagi lah projek yang nampak betul-betul tolong cawangan dan memang orang panggil apa, kutip data daripada awal sampai akhir. Adakah projek ni betul-betul membantu cawangan? Kalau betul-betul membantu, tak ada data tu. Adakah cawangan betul-betul rasa tak ada data lah, dia just assumption. Last sekali ialah I learn something lah, at least macam tu lah. Daripada 6 bulan projek ni, memang nak run pun lah projek ni. Kalau apa benda yang mistake ataupun I can learn something, itu je lah. So that's all from me lah. Thank you. Terima kasih. Ya, ada soalan? Oh, tak nak terus. Okay.
Macam je? Tak dengar. Evaluate. Situasi mana yang kita akan bagi dalam berfikir ataupun situasi yang macam mana yang kita akan bagi. Oh, spesifik. Okey, jap. Ni how dia manage ke how dia rasa sepatutnya dia manage? Nak cakap pasal Oh, sepatutnya macam spesifik. How yang sepatutnya. Okay, so nanti simpan soalan tu. Sebab sekarang ni baru first round ni just nak memahami sebab kita ada beberapa orang lagi. Dan nak memahami, okay tu projek dia belum so tukar tak nanti terus orang je lah sampai tak sempat kan. So kita nak tahu dia punya actually apa yang dia sedang handle, apa yang dia cuba capai. Alright, so tapi kalau ada soalan sebelum tu lupa boleh je tanya. Cumanya jawapan dan perbincangan tu is for the next round lah supaya sebab kalau kita dah start masuk nanti yang nak berkongsi lepas ni dia dah terpressure dengan level yang bukan pusingan ni punya benda kan. Dia macam oh nak apa tanya soalan-soalan kan ataupun terpaksa jawab benda tu. Alright, jazakallah khairan. Jap, Ana encourage lah kalau ada soalan tu je. Alright. Sila. Dia suka dia tanya. Okay, insyaAllah kita pergi kepada second. Ada yang nak volunteer ataupun oh you, yang ditanya tu tahulah tapi dia tak tahu pasal orang lain. So kalau you nak volunteer. Kalau tak I petik je lah. Kenapa? You nak tunggu, you nak tengok by hierarchy of umur ke apa? Because you are definitely the youngest lah. Tak ada orang yang lagi muda sini kan. You nak ikut umur lah. Macam dah sini. Oh tak. You nak save the best for last. So sebab tu you nak last. Okay. Tak apalah. Okay, Haris boleh? Tak ready. Okay, this one is just to explain sebab contohnya sebab in my question to you I kata boleh nak specify contohnya masa induction tu ke or the previous but this is just to let them know ni kita cakap pasal projek ni the project objektif macam ni so success tak success yang that basically tu je lah. Okay. Alright. Okay. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay. Kalau anda tak kenal nama boleh tahu nama. Oh yeah, so my name is Fauzul Azim. Boleh panggil Fauz ataupun selalunya dia panggil Fauz Junior lah, Fauz Junior. So lagi senang nak distinct. Okay. Apa? Okay, so basically Ana kalau background basically Ana sekarang ni project manager Abu Bakar Siddiq project. Basically it's dakwah to non-Muslim. So basically recently kalau nak kata what project that I'm going to share today related to the questions is the most recent one is the induction or like the first meeting of me and the new recruits lah of Abbas project. So what was the objective of the induction? Basically objective dia is basically like number one, I wanted to do like mind setting with the new recruits, and at the same time like getting to know each other, not just me with them but also diorang dengan teammate diorang pun diorang cuba faham each other juga. And also in a technical sense, kita orang macam by the end of that meeting tu memang almost all the divisions nak cuba buat plan of action lah, like timeline lah of what to do for the upcoming semester. Okay, so the second question was apa yang berjalan dengan baik dan apa yang tidak menjadi seperti yang diharapkan. Okay, so basically what was the good thing that happened during the induction was that I guess in a way objective wise kalau nak kata if I understand dia macam
I guess daripada perspektif of Ana dapat share the mindset of the vision tu, Ana dapat bagilah dekat the new recruits. Tetapi kalau nak kata Ana nak cuba faham mindset dia orang, itu Ana tak dapat. I didn't get to understand them lah. And in another sense, the good thing was also that the most critical divisions, which was module, data analyst and diorang dah ada timeline lah yang macam nampak macam in my opinion macam it's workable lah, and I can work with them on that. So what's not the good part is maybe personally, like from me, I think like sometimes dia jadi macam I noticed when I started explaining to them macam what we want to do in Abbas, and then like division ni nak buat apa, dia jadi macam terlalu big picture sangat that dia orang pun macam tak faham nak buat ni. So that's why at the end of that meeting pun there are some divisions yang macam dia masih tak faham lah apa yang dia nak buat. So that created I don't want to say conflict because baru first meeting, tapi dah start boleh rasa lah some kind of disagreement or some kind of uncertainty between me and the Abbas recruits. So yeah, so then the third question was, apa cabaran terbesar dalam mengurus tim atau manusia sepanjang projek tersebut? I wrote here. This is very technical lah, very technical. I wrote here what was most difficult is probably from my own problems is that dia macam it's hard for me to tap into another person punya, like dia macam like I didn't grow up with the skill, with the understanding macam mana nak cuba memahami orang lain punya emotion or ataupun dia punya vision or dia punya tu. So it becomes sort of like macam it becomes like I'm like a robot, you know. So dia jadi macam Ana jadi macam robot. So dia jadi macam like dia tu sebab dia orang tak faham like what's happening, sebab because I'm too no, too straightforward, I guess you could say that, too straightforward, Schema. Okay, so itulah sebab apa macam I guess like this is like a bit of a side tangent, tapi dia macam dekat sekolah dulu macam so semua orang, I don't know if it's good or not, tapi semua orang dah kenal Ana sebelum Ana kenal dia orang. So Ana macam tak dapat the experience of bertaaruf dengan orang, sebab orang dah tahu Ana sebelum Ana tahu dia orang. Dekat sekolah. I don't think it's a good thing. Because that really gave a disadvantage of right now lah, because now I don't have the experience to go up to somebody and be like, oh, like who are you, like okay, so number 4, apa approach yang anda cuba gunakan untuk lead atau gerakkan orang? I think daripada sekolah sampai sekarang, Ana memang tak nak kata Ana macam follow 100% cara Dr. Saif. So I think Dr. Saif does a better job lah. Tapi in a way, in some semblance, memang I see similarities with how I do things with Dr. Saif lah. Like macam I explain the big picture, and then dia macam I hope that you can understand, and then like you like I just assume like macam you guys can just like I give this expectation, and then you can come, since you sign up for Abbas, like I hope that you can like respond lah kan. And also what I also like to do during the Abbas project planning though
is macam a lot of the brainstorming tu maybe apa some of the JKD members like dia orang tahu lah, like macam Ana macam tak selalu cerita my thought process. So it becomes like macam, oh, this is like suddenly ada something happening. So dia jadi macam, I'm in a way I'm also not I'm not communicating my plans to my teammate, but at the same time dia macam brainstorming tu macam I don't know why, like macam I prefer brainstorming it at first by myself at first, like right now lah. So number 5, apa yang anda rasa menjadi bottleneck terbesar dalam diri anda sendiri sepanjang handle projek tersebut? I think itulah my soft skill of not able to fully attempt to understand other people. So it becomes like, yelah, as I said lah, like a robot lah. Dia macam like a robot. So I think like macam like how do you create a connection between two humans, and then like how do you make them like, you know, bring them together. Macam part tu macam Ana tak ada lah that skill. And then number 6, apakah satu perkara yang anda paling perlukan bantuan atau coaching sekarang? I think kalau bantuan memang I'm still trying to figure out, like as I said previously lah, like, macam mana nak build the bond of connections tu. I think that's the one that I need help, especially with committee members. So yeah, so that's all from me. Okay, thank you very much for sharing. Okay, terima kasih banyak. So harapnya boleh dapatlah gambaran kalau dia punya projek tu sendiri. Kalau projek besarnya adalah Abu Bakar Siddiq punya projek Dakwah Muslim. Dia punya yang di-specify tadi pula, event yang berlaku adalah induction ataupun first meeting dengan new recruits. So Haris, atau Bismillah. Okay, baiklah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Haris bin Zunaidi, boleh panggil Brother Haris atau boleh panggil Anta. Boleh panggil Haris. InsyaAllah, HARITH. Jadi Ana daripada program under JKKS, iaitu under UMAK. Sekejap, minta maaf doktor sebab tak berapa bertenaga sikit. Baru balik daripada KL pagi tadi. Untuk semalam ada program dekat sekolah lama Anta kat Imrazim tu. Kena buat tak apa semua. Dalam masa satu hari je, seharian tu, pagi tadi juga Ana balik, datang sini balik. Jadi Azim, terus. Okey, jadi Ana dapat pegang amanah untuk Ana bertanggungjawab untuk dua program, iaitu JMP dengan MLM. JMP ni nama panjang dia Guide Me Project, and MLM ni mentoring Muslim Youth Leadership Mentoring. Di mana dua program ni adalah program volunteering. Kita fokuskan kepada student sekolah menengah dan sekolah rendah. Secara spesifiknya MLM ni untuk sekolah menengah. Baru-baru ni session kita buat untuk pelajar tingkatan 1 dan 2. Kita fokuskan kepada tingkatan 1 dan 2 untuk membentuk leadership diorang, kepimpinan. And then JMP ni kita fokus kepada akademik. Kita fokuskan kepada student sekolah rendah, sekolah menengah.
Dua tu. Tadika ada juga, cumanya tak berapa banyak. Jadi itu beza antara dua program ni. Dan Ana pegang POP dan POI. Ataupun secara basicnya team media lah. Public opinion and influence, and also public opinion and promotion. So basically dua benda ni sama je, cuma objektif program tu yang berbeza menyebabkan video dan konten-konten semua pun akan jadi berbeza sebab dia berbeza objektif. Jadi berbalik kepada soalan yang pertama, apakah objektif sebenar program tersebut? Jadi untuk MLM ni basically kita mengharapkan student tu dapat menjadi role model untuk rakan-rakan diorang lah. Sebab tu bila kita datang bukan sekadar untuk berseronok. Kita nak pastikan student-student yang datang tu pun diorang dapat something lah. Diorang dapat input and output supaya nanti diorang boleh jadi role model untuk pelajar-pelajar lain di masa akan datang. But untuk POP sendiri, POP kan dia menggunakan media. Jadi dia akan gunakan media ni sebagai platform perantara untuk bagi tahu orang kat sana, orang luar, macam audiens kita, mahasiswa, orang awam ataupun student-student daripada sekolah tu sendiri ataupun sekolah-sekolah lain, supaya diorang boleh tahu yang masih lagi ada orang-orang macam kita yang nak menggerakkan ataupun yang nak memastikan keberlangsungan sikap, nak bagi diorang semangat lah untuk jadi role model apa semua. Okay. Kalau JMP pula tadi macam Ana kata, fokus kepada akademik, and then fokus point sendiri untuk jadikan sama juga macam POP, untuk memastikan orang dapat tahu yang masih ada lagi orang-orang macam ni. Okay. And then soalan kedua, apa yang berjalan dengan baik dan apa yang tidak menjadi seperti yang diharapkan? Berjalan dengan baik For now, yang berjalan dengan baik, alhamdulillah semua tim POP dan POI sendiri, semua tim ada orang. Maksudnya setiap unit tu semua kerja masih lagi berjalan, cumanya tak seperti apa yang diharapkan. Konten-konten masih lagi boleh dibuat, tapi bukan dalam kuantiti yang kita mahukan. Disebabkan oleh kekurangan komiti sendirilah, kekurangan komiti. And then komiti ada, cumanya masa tak ada. Kita tak tahulah kan sebab apa, tapi kita kena husnuzon je lah. And then kita dah arrange dah jadual tu betul-betul. Kita dah arrange session ni siapa jaga, session ni siapa jaga. Tapi disebabkan diorang pun yelah adalah masalah diorang kan yang kita tak boleh nak paksa juga sebab ni program volunteering. Jadi itulah baik dan buruknya kat situ. Then sekejap Also, okay, so itu je lah rasanya yang berjalan dengan baik dengan apa yang tak menjadi. Soalan yang ketiga, apa cabaran terbesar dalam mengurus tim atau manusia sepanjang projek tersebut? Kalau katakan poin ni, pengurusan cabaran terbesar Okay. Untuk Ana sendiri, rasanya cabaran terbesar tu datang disebabkan oleh Ana sendiri kot. Disebabkan oleh Ana sendiri, disebabkan masa tu lah. Ana punya time arrangement rasanya agak serabut untuk SEM ni. Disebabkan akademik punya perkara and also kelab-kelab lain lah. Sebab untuk pengetahuan semua, Ana SEM ni agak buat benda ekstrim. Apa maksud tu Ana kredit awal Ana untuk SEM ni saja dah 20. SEM ni 20. 20 tu unit course ada 5 kot. 5, 2 tu Unicore. Kuliah 5, Unicore 2. So, and then club, Ana pegang kepala club, bukan kepala lah. Team media juga, cumanya kepala. Tak banyak 5 je. 5 je lah. Jadi itu yang menyebabkan Ana rasa terbeban betul untuk saya ni. Apa yang Ana cuba buat kan? FOMO lah orang kata, FOMO. Nak ikut sangat orang. Jadi disebabkan itulah Ana tak boleh nak fokus kepada JMP, kepada MLM, and then club ni. So, serabut kat situ lah. Jadinya masalah tu datang pada diri Ana sendiri. And then Ana harap tahun depan Ana boleh ubahlah sikap tu. Teruknya. Astagfirullahalazim. Okay, and then
masalah untuk menguruskan ahli-ahli sendiri lah, sebab setiap kali ada projek ataupun kerja, kita yang kena ingatkan sebab kita kepala. And then kita pun tak sediakan assistant untuk backup kerja kita. Jadi itu satu benda yang perlu ditambah baik. Patutnya Ana ikutlah apa yang Sister Hanim pernah suggest lah. Dia kata Ana perlukan assistant lah untuk tolong. So maybe boleh cuba untuk next sem. Okay, so itu overall apa cabaran terbesar dalam mengurus sistem semua ni. Soalan keempat, apa approach yang anda cuba gunakan untuk lead atau gerakkan orang? Apa yang Ana selalu buat sebelum ni seperti macam biasalah. Macam biasa yang apa Ana pernah buat sebelum ni. Ana selalunya akan menggunakan, Ana akan mula-mula bagi macam motivasi ataupun bagi kata-kata semangat lah, bagi tahu objektif kita ke ataupun bagi tahu kenapa kita buat semua benda ni supaya diorang faham lah. Bukan sekadar datang nak seronok, nak star point, nak apa semua tu. Tapi Ana bagi tahu juga apa benefit lain yang kita boleh dapat dengan benda ni. Untuk meyakinkan diorang sendirilah. Lepas tu kalau macam diorang tak boleh tangkap juga apa yang Ana cakap, Ana akan PM seorang. Ana akan PM. And then kalau ada chance, Ana cubalah ajak dia bersembang ke depan-depan, jumpa. Jadi itu apa approach yang Ana buat. Dan soalan seterusnya, apa yang anda rasa menjadi bottleneck terbesar dalam diri anda sendiri sepanjang handle projek tersebut? Dalam diri sendiri Maksudnya first thing adalah disebabkan Ana ni jenis orang yang susah untuk buat keputusan. Maksudnya Ana punya idea tu macam banyak. Cumanya banyak tu menyebabkan pilihan tu tak tahu nak ambil yang mana. Sebabkan bila nak ambil satu pilihan ni, Ana akan fikirkan dulu apa konsekuensi yang akan jadi. Apa kesan yang akan jadi bila ambil benda ni. And then Ana akan fikir pula pasal idea lain. Bila datang idea lain, Ana akan fikir pula apa kesan dia kalau benda ni buat. Jadi Ana pun macam susah nak pilih. Dia tu susah. And also disebabkan kepala satu je, Ana pun kena fikir semua benda sendiri. Itu yang menyebabkan tak teratur semua tu lah. Okay. And then time management. And also satu benda yang Ana tak boleh, macam mana? Yang Ana harapkan benda ni dapat hilang daripada diri Ana adalah Ana ni jenis yang tak serius lah bila buat kerja. Tak serius. Maksudnya Ana akan anggap benda tu tak adalah macam main-main sangat. Tahu je tu tanggungjawab semua kan. Tiap Ana macam endah tak endah macam tu lah. So for the next question, apakah satu perkara ataupun apa yang anda perlukan, paling perlu kebantuan sekarang? Maybe macam mana nak buat keputusan, decision making, and also time management, schedule management. Maksudnya itu je. So itu saja daripada Ana. So harap semua faham, insyaAllah. Baik, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya? Okey, Waalaikumsalam. Ada pemahaman kalau Abbas sekarang Oh, ni tanya umum okey. just tadi tertinggal. Bos berapa orang? Anak buah maksudnya. Sepatutnya ataupun sekarang. Kalau pop, patutnya lebih kurang 30 lah. Pop 22. Pop je. Pop time out Kalau poi sikit. Poi semi sikit je. Dalam 7 orang tu. Poi bawa JMP. JK apa point? Kalau untuk kelab-kelab lain, average dia berapa number? Kali pula. Kelab kami 4. Average number. So around 7. Sepatutnya 7 orang. Tak tu kelab lain. Tak ada kelab yang sebesar kelab Harmoni lah. Tapi dah Harmoni pun rasanya MLM yang start besarkan dia punya team kan. 30 kan sekarang sebab dulu pernah reach 50 kan teamnya dia. Dah kurang jadi 30 je, sedih. Alright. Itu pun tak cukup tangan kan.
So depend sejauh mana nak pergi tu, kita akan rasa relatively tu kan. Okay, jazakumullah khairan katsira bagi yang telah berkongsi siapa yang rasa macam next time aku pula nak kongsi, bagi tahu je insya-Allah. Okay, secara hopefully you all take notes of your observation, right? Observation. Now, dalam perbincangan ni, kalau kita nak menstrukturkan aspek atau topik yang kita akan bincangkan kalau kita menstructurekan betul dia akan ada first kita bincang layer color ni. Layer objektif. Right. Contohnya kalau dari awal pun sebenarnya saya pun masih confused sebenarnya objektif yang saya nak capai apa so that's one aspect yang biasanya that's first thing to be resolved lah. Second, kalau lain pula. Boleh kita kata sebagai sistem lah. Right. Nak claim Dan biasanya yang ni sisi kalau kita nak quantify dia macam sisi management Zikir bawah Third biasa kata people. So ni ada aspek walaupun sebenarnya kadang-kadang setengah kita tu akan bercampur antara isu people ni sebenarnya management ke leadership tapi kalau kita set up sistem untuk how dia function, dia bergerak, SOP semua tu, kita cakap macam ni. Yang ni more kepada sampai dia terasa macam aku nak buat benda ni. Dan yang keempat adalah ni kalau kita cakap ni dah masuk macam sebenarnya bukan benda-benda ni, aku ni yang ada something yang kena dibantu macam tu kan. Alright. So kita akan bincang kepada ini. Now, kalau tengok ketiga pembintangan tadi I think you can appreciate level yang berbeza punya skala lah. Bukan nak kata project tu level berbeza sebab kalau kata Abbas ada something yang beyond apa yang diceritakan tadi, tapi yang dikongsikan tu ialah one specific program. So kita akan bercakap tentang micro punya aspek. Kalau level yang Haris cerita tadi pula satu unit, which is unit media lah basically. So dia dah jadi unit yang bawah tu akan banyak lah benda yang dia buat ongoing. Atau kalau Fauz pula macam satu projek besar 6 bulan kepada cawangan yang banyak dan sebagainya. So different scale tetapi masih kita boleh cerita pasal managing dan juga leadership. Bukan nak kata kerja yang dia buat tu level berbeza, tapi apa yang dikongsikan, sudut yang dikongsikan. Sebab kalau Fauz Junior tadi cerita pun sebab dia kalau dia nak cerita SPM Abbas dia banyak lagi lah benda cerita kan, tapi dia cerita just for ni kan, sebab based on the question. Now so kalau macam ni so we'll go to the smallest scale dulu. So Fauz Junior dulu. So boleh kita bersembang di depan. So this is more of understanding, for me to understand you and for you to understand yourself lah juga kot. Perhaps jap. Let me okay. Fauz Junior Okay. So this is harapnya boleh okay, podcast kita. Kalau I ask a very blunt question ni bukan macam terus macam mana nak bagi ayat tu macam Sadri dulu lah. Tapi it's more to understand you because because from whatever you shared. Okay, siapa yang pernah sembang dia? Sebab siapa yang tahu dia lebih English daripada Melayu? Tak adalah. Faham je Melayu kan? But in terms of the more natural language, sebab kat rumah memang cakap English kan? Right, so bila first time bawa dia tu, I pun adapting to macam tu lah kan? Alright. So from what you shared, okay, I got a question lah. Cumanya before judging,
not to judgment, tapi before concluding that, oh, you are not clear about this dan sebagainya. So let me just get the answer from you lah. Maksudnya, okay, let's focus on the induction. I call it induction, but I'm not sure what you call it. But you can, okay, the first meeting with the new recruits. The first meeting with the new recruit. Semua faham? Sorry lah kalau understand. Faham. Okay. Secara spontan, tak tahu bahasa Melayu Inggeris agak spontan apa? Spontaneous combustion lah. So, apa? Saya secara, okay, if I ask on the spot, can you just explain, because you talk about the objective of that session, in your own words, saya spontan je dan secara sembang, kalau saya tanya macam, so what do you actually, because objective is objective, but I'm using different word. What actually you want to achieve from that session? What I actually want to achieve. What I actually want to achieve was for me at that time, what was most important to me was making. Kuat sikit. Dengar? Tak dengar? Kena. For me, what was the most important thing at that time was to create the plan of action lah for the upcoming semesters. Alright. So if that's what you hope was be the final outcome of that session, okay, we have the plan. Alhamdulillah, let's go in. Do you think it's achieved? It's not fully achieved. Maknanya there are some plan. Yeah, some divisions managed to make the plans, but During the session? Yeah, during that session, yeah. Maknanya session tu panjang lah. Ada macam, okay, you understand this to discuss. Yeah. Okay, There was a discussion. Alright, that's good. Now, going back in time, before the session itself, do you anticipate that you'll fully get the action plan, or you actually anticipate that you will never get there for whatever reason? Actually, I did anticipate it to be finished. Complete. You will have a complete. Yeah. So meaning when it doesn't get to that destination point, were you surprised? No, because the reason why I wasn't surprised is because after talking to them, then I suddenly realized like there was a like misunderstanding from my part towards them. Okay. So then I concluded that because I wasn't clear enough, it made them difficult to plan ahead. Sebenarnya you're not surprised because of that observation lah. But you do not anticipate that could be a scenario because you anticipate that memang akan hujung macam tu. Yeah, I didn't anticipate it. Yeah. No. Alright. But okay, to be fair, is this the first of that kind of thing yang you conduct? Can you actually have some experiences of doing that process? The process of which part? Meeting, coming up with whatever yang you nak dapat action plan apa semua tu. Actually, I mean, if I were to say from school, Dah biasa buat. Dah biasa buat lah, but it was like the same problem lah, the same problem. Interesting. Maksudnya this is not something new. This is not, but because this means I'm not really learning from my mistake lah. Yeah. Okay, so Tuan. Now, I think okay, because yesterday we touched upon a concept of customer experience atau customer journey, and I think jadi interesting discussion here because you missed the last MAG where we cover this point. If I'm to tell you now, macam mana how to ni, ataupun okay, now having heard whatever, having experienced that experience, having heard discussion yesterday dan sebagainya, do you recognize nak kata apa? Reading human being ni is one critical component in charting our objectives of an event or activity, or do you think there's a way to bypass that? Faham salah? I think I think after like before meeting them, there was like already like about the idea of what to do afterwards.
But then when I met them, then I realized like, yeah, the fact that they're not sharing the same Wavelength. understanding or the same wavelength, though, it significantly slowed down the process of trying to execute whatever was planned. Alright. Okay. So in this regard, meaning we are talking about only objective of a particular thing, and because when we say objective, okay, do you agree with this statement? Kalau betul lah program tu kita set objektif tu, if that's truly what we want to achieve, we will do whatever it takes to achieve it. Do you agree with that statement? Yeah. Okay. And normally, if we do not do extraordinary things, either we are not serious about the objective, that's one possible case, or we assume everything will go in place, everything will tak ada masalah lah, maknanya insyaAllah okay je, so there's no need of extraordinary precaution apa semua, sebab macam okay, I'm in my imagination, I tell them this, dia akan menarik, faham kan? Maknanya do you agree that that's the two possible scenario kalau kita, bila kita betul nak capai objektif, the way we chart the action is biasa-biasa. Kau tak faham ayat ni? What you're saying is like, in order to achieve the objective, We will do what? Do I agree that I should do whatever it takes to fulfill Okay, the before objective? about you I'm talking about a concept. Maksudnya, setuju tak kalau betul kita nak capai objektif tertentu, we'll do whatever required to achieve that one. And second, if whatever we plan, kita kan buat ni doesn't seem macam extraordinary, quote unquote, macam simple je, either kita tak serius nak capai benda tu, which I don't think is the case for you, sebab ada orang yang macam on paper dia claim objektif ni, tapi dia tak adalah berhajat sangat pun, or dia memang berhajat, tapi dalam kepala dia assumptionnya ialah dia buat macam ni sikit jadi, dia jadi kan. So do you think that's the two possible scenario, atau you can think of other alternative yang a reason why memang kita nak capai tapi kita buat biasa je? I think for me, because reflecting on my past experience of dealing with my group mates during school, I tried to push them so hard that it didn't matter in the end, because they still didn't want to commit to the plans that we planned on. So then I realized that this is my conclusion from that experience, and that's why Abbas with the new recruits ni, I'm not going all out right now, because I think that human ni it takes some time, and I cannot expect that on that day terus they will tentu. But I believe that in the future, like I will eventually, as I meet them more and more and we plan more and more, it might work out, it might not, but as my job is to find more people and then to continue. Okay. Now, sebab sebab now we are already touching about these two other element, tapi for now, okay, is there anything unclear, sebab kita akan bincangkan hari ni pasal our personal growth, in this case you lah, in term of objective, system, management, leadership dan personal kan. So kita tak sentuh lagi personal ke apa, tapi maknanya from the objective wise, do you have any question ataupun anything unclear ke? Objective wise regarding the... Tak, maksudnya how to actually understand macam mana kita manage ataupun macam mana kita set objektif, dan how does it implicate sebenarnya anything yang bersifat begitulah. Contohnya kalau kita kata bila kita dah set, okay, nanti first meeting nanti kita nak objektif ni, ada soalan yang mungkin okay, is that a realistic objective? Maknanya soalan berkenaan dengan objektif lah, even the way we set objektif tu pun something yang apa-apalah. Maknanya do you, in that regard, ada apa persoalan tak? Anything you are still, I'm not understanding about that one. So regarding the objective, I think I still need some work on that, because
sometimes apa macam I make objective based on the spur of the moment because I don't plan too far ahead in the future. So sometimes the objectives they just depending on the circumstances they might just okay suddenly I changed my mind, like this is what we need to do. So itulah. Understood. So, yeah. So it's not smart lah. It's not smart. Okay, so for now, thank you very much. So you can pulangkan. Microphone. No. Jangan. Okay. Now, okay. Sebelum pergi kepada next client, nak tanya kepada semua, for your personal, your semua yang personally lah. Ada yang ada masalah untuk isu-isu objektif tak? Menetapkan objektif, being real with the objective, ataupun tak no issue? Ataupun kenapa? Memang kena ada objektif ke? Ataupun apa-apalah? Ke tak, soalan tu pun tak faham? Itu dia macam yang terusan ke ataupun dia macam ada pengakhiran. Macam kalau dah sampai benda tu, kira kita Dah capai? Apa? kira dah balik lah. Kira macam dah tak payah buat dah benda. Tu apa? Nature objektif tu ke? Macam target lah. Ada contoh tak nak memahami apa? Maksudnya apa? Kalau sampai 500 ribu follower, macam tu ke benda ni? Lepas tu Alhamdulillah dah settle ke? Ataupun perubahan? Okey, sekejap So kita akan Okey. Siapa kat sini yang whatever objective, contohnya bila you lead something, biasanya benda tu ada objektif nak dicapai. Dan it becomes your personal objective. Ada tak yang biasanya macam tu? Memang personally aku nak capai benda ni. Ataupun ni Prof. Azlina suruh buat ni. Dia ada beza macam it becomes kita punya passion. Aku memang nak pergi capai benda ni. Dan biasanya orang yang start project sendiri, dia ada tendency, memang sebab dia lah the owner of the project tu, yang ni nak capai ni lah. Tapi bila dia anak buah, ada yang kenapa nak, sabarlah layan je. Faham kan? So siapa yang kat sini normal ni kebanyakan bendanya objektif yang tertera. Program ni untuk induction, program ni nak memperkenalkan hufaz, whatever yang kita kata objektif tu, memang jadi memang aku memang by end of program ni aku nak pergi capai. Ada yang lain macam tu tak? Siapa yang rasa nak mengaku macam tu? Ataupun memang aku kena buat laporan, sebab okey, kalau kita cakap program level pun dia ada apa yang di declare sebagai objektif program tu. So contohnya you buat satu sesi asri. Kalau saya tanya, okey, yang asri kali ni apa objektif dia? Untuk bla bla bla, right? Maknanya whatever you state tu. Is it maknanya dia selari maknanya program tu objektif dia ni, dan itulah yang aku harap sangat akan tercapai dengan program ni. Maknanya dia match. Siapa yang rasa normally dia begitu? Sebab kita ada objektif besar, ada objektif kecil. Tapi kalau kita pergi kepada zoom in kepada satu program lah, satu event. So bila kita tanya, biasa kalau kita kerja apa, event tu kan ada objektif dia. So objektif event tu, dan bila kita menghandle event tu pun, itulah objektif aku. Aku memang nak bagi benda tu jadi. Siapa macam tu? Sebab my tak tahulah suuzon ke apa. I don't think most people macam tu. Objektif aku ialah program ni sampai, aku boleh hantar laporan dan aku boleh tulis ayat yang macam-macam, konon-konon dapat capai objektif. Tapi mindset dia tak adalah sebab ada yang tertera tu best-best lah. Dia cakap akan ukhuwah akan bla bla bla. So macam is it memang habisnya kena bagi ukhuwah ke? Mana dia benda tu inline yang kita punya personal agenda. Kita nak capai lah. Tapi betul lah macam projek-projek yang diberi. Bukannya projek yang kita sendiri initiate, macam
biasanya kita buat objective ni based on problem lah. Okay. Problem and then Kita nampak kan, problem. what we need to do. And benda tu akan jadi objektif lah. Okay. Cumanya beza pula dia punya case dengan program yang diberi. Dan benda tu kita sendiri kena perah. Kenapa? Okay. Faham? Siapa yang menghadapi benda macam ni? Okay. Are you in a structure atau organisasi ataupun whatever lah, yang mana by right bila diberi tu macam kita di-assign kan, kita di-assign atau diberi ataupun follow tu, sepatutnya kefahaman objektif tu ditransfer kepada kita lah kan. Tapi maknanya bila mention itu sebagai masalah, adakah memang kita punya ekosistem tu tak macam tu? Macam apa? Ni bukan soalan mengumpat. Now, siapa yang pernah menghadapi, sebab sekarang ni kita nak merealize kita sebagai manager dan leader tau. Siapa yang pernah menghadapi, kita dapat something tanpa pernah di-explain dan di-convince. Explain tu satu benda, tapi kan nak explain macam tak mengaddress apa-apa pun, contoh kan. Di-explain dan di-convince sehingga kita buy in macam, oh memang betul lah ni masalah yang kena solve dan sebab tu aku kena bagi jadi. Kalau benda tu tak ni dan kita boleh rasa benda tu dan sebab tu kita buat pun macam tu je. Kalau siapa yang pernah mengalami benda tu, boleh tak jadi agenda personal? I will never do that to other people. Maknanya kalau aku pass over next senior ke apa, memang dia bukan, kita kalau harmoni biasa ada handing over job scope Kah ni apa dia panggil? Serah tugas. So kita bukan ada culture serah tugas. Sebab tugasnya serah task lah. Kita serah vision. Bukan atas kertas. Maksudnya whatever yang membakar dalam dia tu, selagi kau tak terbakar sama, tak settle lagi serah terbakar tu. Serah passing over the fire tu kan. Macam sampai oh memang JKED lah untuk dunia ni. Contoh whatever lah. Dia sampai macam sampai orang tu rasa inilah masalah paling besar dalam dunia dan sebab tu kan nak capai. So boleh kita willing to jadi orang, willing to become that person tak? Yang maknanya kalau aku bila aku passing over, bukan ni kerja tolong buat, tapi faham tak ada masalah ni, ya ke masalah, sampai dia betul lah masalah, percaya tak solution ni, macam mana pula sampai dia macam this is the best solution ever, nak jadikan, okey bagi je kan, insyaAllah kan. So become that person. Siapa yang memang lepas ni aku akan jadi that person, bukan Sam lepas buat apa? Ni je buat, ikut je lah. Tu bahasa-bahasa orang yang campak tugas lah. Bukan passing over dia. Dan boleh tengok tak? Dalam Islam dan dalam dakwah, kalau just passing tugas, dia memang takkan berjaya. Nabi bukan passing, ya Rasulullah kena buat apa kan? Alah kau ketuk pintu orang. Dia bukan tu. Dia macam, we have this vision kan. So whatever it takes, a new method, the same method, whatever, that's not the issue. The issue is, ni nak dia capai. Do you feel, faham So sebab tu sampai sahabat kata, apa yang sampai ke laut tu, kalau aku tahu ada tanah kat sebelah sana, pernah dengar cerita tu? Sebab dia sampai semua orang embody the vision that Islam ni kena sampai kepada semua manusia yang ada. So dia bila dah sampai ke, sebab daripada Arab tu kan menjelajah sampai ke laut apa lupa lah yang sampai ke tu, dan dia kata kalau aku tahu ada tanah di sana dengan kuda-kuda aku pergi. Dia burning passion tu kan. Alright, so tu satu. Okay, sebab now in term of macam ni nak cakap So Alang dah sebut benda tu ada benda yang kita masukkan sebagai ni kalau ni kalau 7 Habit pernah cover dah benda ni. Right? So tak semua benda within kita punya circle of influence. So dia jadi macam okay, kalau kita bincang pun dia jadi bincang lah. Dia okay, so of course bagi orang yang beragenda besar, dia cuba membesarkan benda ni sebesar-besarnya lah. Supaya memang kalau dia ada concern je, macam mana? Kalau boleh dia nak benda ni, segala benda ni, okay, bagi kebanyakan orang, concern kita dan influence kita macam tu.
Kita concern dunia, kita concern Gaza tapi tak boleh nak influence apa-apa. Faham kan konten? So, kalau orang yang memang betul-betul ikhlas dan passionate apa-apa, dia akan cuba membesarkan supaya sampai satu hari nanti whatever I'm concerned with, I have influence on. Maksudnya aku boleh influence, bukan hanya kita boleh sembang lah tu doa je lah kan. Dia macam tu kan. So itu siapa kat sini ada ambition nak macam ni? Kalau macam tu memang you aim untuk grow gila-gila lah. Kalau be a politician, Okay. dalam on the way nak capai tu, we be a politician and let's say we are on the top of the country. Okay. Boleh tak kita macam dictate on what? Oh ni dah how Okay. Ni belum cerita how lagi. Ni cerita macam is it something yang memang within kita punya circle of influence. So contohnya in theory betul lah kalau kita jadi PM contohnya, the whole country is kita punya circle of influence sebab kita can dictate. Tetapi bagi orang yang mula start bincang benda ni in a practical sense, dia akan realise contoh dia akan realise boleh je nak sampai naik atas macam Morsi, lepas tu ditumpangkan. Rupanya not everything dalam negara tu, contohnya tentera is not your circle of influence langsung. So dia ada that side of reality lah. Maksudnya ada rupanya ada apa dia panggil bukan shadow government, apa dia panggil? Deep state. Dia ada deep state maksudnya. So dalam dunia ni dia kadang-kadang tak semudah itulah in reality. Tapi in the direction of thinking betul lah, maknanya kita nak go to a position where ni kan. So sebab tu ada kalau some of you kenal yang set-set yang dia kata no, the real power is those with money that control the politician. Sebab tu kita nak jadi orang yang with the real money dan sebagainya. So all those are ijtihad dan sebagainya lah. But sekarang ni kita tak sebab tu dah high level punya pembincangan lah. Sebab ni I'm just nak tahu are you interest, maknanya you passionate ke nak mengembangkan benda ni. Sebab kalau nak mengembangkan benda ni, bila kita cakap macam ni, bila Prof. Fazlin cakap macam ni, cakap, okay, cuba yang influence ketua kelab tu, you will see it as a positive challenge. Oh, inilah aku nak train bagaimana influence ketua kelab. Faham? It's not like kerja apa pula lagi. Bukan, memang dia kerja. Tapi you akan mirror dengan it match my ambition of learning to expand my circle of influence. Tapi kalau memang tak nak mengembangkan circle of influence je, benda tu memang nyampah gila. Kenapa nak kena buat benda kan? Kenapa nak kena belajar mengayat rektor? Kenapa nak kena belajar? Faham kan? So it's that agenda. Dia akan match. And bab yang ni, I think siapa-siapa dalam HLP kalau nak belajar pilih berguru dengan Prof. Fazlin. I'm not saying that's the only way. Tapi it cannot be denied. Daripada first masa, siapa yang pernah ada macam ni, sembang-sembang pasal kenapa bi'ah ini whatever lah. Dan kita hanya rasa sebab circle influence kita kecil, dan dia pergi sampai ke Senate untuk ada murabi tim lah, berjadah semua, apa-apa yang dia create tu, just for the sake of everything now is under my circle of influence. Aku boleh sembang dengan rektor, tolonglah apa ni or whatever kan. So that's an interesting path kalau siapa yang serius sebab tu lah. Dan that's a real skill yang can extrapolate to the world lah kan, macam ni kan. So tu satu benda. Now, bila kita bincang pasal tadi tu, kalau on the spot, okay, kat sini yang agak interesting kalau kita ambil very specific sebab Aim Mahdi sebut pasal benda yang dia tegaskan kat kita, dan dia tak macam ni. Benda yang kita sendiri fikir based on observation masalah, naturally passion dan objektif tu dia akan jadi sama because dia lahir daripada tempat yang sama. Tapi bila orang lain yang pas, if yang pas tu tak mentransfer the passion, the desire, the understanding sebagainya, but kalau husnuzon kita, rasanya dia ni jenis orang kalau dia buat something tu mestilah ada reason, bukan bodoh-bodoh nak ni. Tapi kita tak nampak. Dia macam the very simple. Kalau cerita kat orang kata, tanyalah sampai dia cerita. Contohnya kan. Cumanya some of us kita kata macam, oh tapi makcik tu dia tak dalam kita punya circle influence. Kita tak boleh nak influence dia punya behavior contohnya kan. So that is an interesting starting point of problem statement lah. So marilah kita belajar macam mana nak influence dia.
Influencer tu bukan nak jadikan dia puppet, tapi macam kebanyakan some of you will have this perasaan macam tak tahulah, ini macam saya sangka buruk kat you pula kan. Tapi I think some of you may think dia ni memang takkan dengar cakap kita kan. So maknanya in other words, kita memang dah letak dia outside of circle of influence dan tak mungkin langsung kita boleh influence. Tapi kalau ni macam dah cakap pasal orang yang spesifik tapi I think this is, kalau you dalam business ke apa, you akan jumpa strong person yang pengalaman dia menyebabkan dia jadi ada conclusion yang hardcore sebab dia lalu benda-benda dia macam memang ni. Dan tapi kenapa dia jadi hardcore tu? Kalau kita faham dia lalu benda macam mungkin dia ada persepsi, dia try dengan tu kena silang, kena tipu, dia pun otak dia sampai certain conclusion yang dia pegang sekarang. In teori, benda ni boleh berubah kalau dia lalu benda yang dia ubah something. Cumanya cabaran kita ialah kita masih bermain-main, skill kita masih kat sini dan experience ni. Untuk convince kat sini kita kena boleh push. Tak, you tak tahu benda ni. Oh ya ke? So that's yang kita terpaksa accept as the reality. Supaya barulah kita kata, okay, the problem segment in theory boleh solve, tapi kita lah kena push sampai ke situ. Bukan sebab kalau kita cerita ni, tolonglah dengar. Pada dia memang kau tak tahu aku dah lalu sampai sini. Faham? So that's the dynamic yang supaya kita faham, walaupun dia memang sakit. memang sakit lah, tapi secara husnuzonnya kenapa dia gitu tu gitu Dan to be ni sebab you kalau you kat sini, saya pun kat sini. So kita dua-dua pun faham kan? So dia jadi macam, so that's why tu satu sisi lah, satu sisi. Tapi sisi yang lain, ini kalau nak mengubah stand. Tapi kalau yang kita cakap tadi more kepada bukan okey tak payah ubah, tapi tolonglah share, tolonglah cerita supaya saya faham. Contohnya kita now, some of pengalaman dia ni hypothetical. Some of pengalaman dia ni mengajar yang tak payah buang masa lah. Budak ni kalau cerita pun buang masa aku je. Contoh some of orang ada melalui banyak pengalaman macam tu. Hence, preconceived notion pasal you pun similar. The challenge ialah how to build our track record yang tu orang lain. Saya ceritalah, faham So nak bina track record tu lah yang becomes our challenge untuk membesarkan benda ni. Sampai dia tahu tak you are different dan semua pengalaman dia, faham So to put in context kepada the very small yang kita observe tadi tu, kepada the bigger picture, apa yang happening sekarang ni. Right? Sebab kalau kita faham benda tu, kita walaupun sakit ke penat ke, at least we are understanding the dynamic yang berlaku lah. Dia bukan dia tu macam tu, kita faham dia biasa begitu Right. So sebab my reaction pada dia pun, sebab kalau nak test, dia boleh test dalam benda yang, sebab ni one angle pasal manage ke apa. Kalau pergi ke tempat lain, mungkin dia baru, kita yang lama. Sebab I've tried this berlambak ni. Nampak dia boleh je, okay, saya ikutlah apa yang awak ni kan. Banyak, boleh pula. So dia more kepada dia punya perception on dalam jenis yang ni spesifik. You kat situ, kat sini, sebab tu bila you bagi mentah-mentah tu, dia macam tu je kan. So cubalah ajar dia masak, tapi dia pandai masak pula. Sebab benda yang tak tahu dan kita tengok, maknanya ni secara nak memahami, dynamic dia tu boleh pula dia terima tak macam dalam bab ni sebab ni bukan nak cari. Ni kalau nak so my hypothesis is behavior dia macam ni. Maksudnya dia boleh je nak ubah pandangan kalau you kan kat depan. Pembuktian dia apa? I try pergi pada sisi lain yang memang I'm kat depan. Bila I cakap yang menyanggah ke, berbeza dengan dia easily accept. So from there, I'm quite comfortable to say my hypothetical about dia punya behavior tu. Kenapa dia susah nak dengar pasal yang sisi-sisi ni? Sebab dia dah was experience macam tu, dah lalu dengan semua datuk dengan apa semua ni, and dia dah ada certain conclusion why macam ni paling bagus. Cumanya masalah dia ialah ceritalah bagi kita faham, sebab dia macam dah fikir, some of you mungkin akan ada, tak tahulah kalau you fikir dan you dah conclusion, lepas tu you terus tanpa nak memahamkan orang tu full version kan. So kita nak ceritalah supaya kita faham. Cumanya mungkin dia ada preconceived, buang masa sebab tak berbaloi. So I want to convince, tak, saya insyaAllah cerita saya akan berbaloi. So how to prove that, dia akan take time dan
combination of verbal affirmation dan juga track record lah. Dia sama macam orang cakap pasal nak kahwin. Ni tajuk yang baru semua celik sikit. Setengah parent yang old school, ada Ustaz Tip lah, dia cakap macam kalau nak test boleh test. Dia kata kalau parent yang old school, tanyalah parent pasal nak kahwin. InsyaAllah first answer dia tak boleh, no. Dia kata apa? Kenapa? Sebab that's dia punya test, nak tengok you react macam mana. Kalau you memang confirm. Maknanya, tapi kalau ayah kenapa? Ayah rasa saya tak bersedia ke? Maknanya you can become gentleman. So dia bukan tak nak tu tak boleh, memang hakikat tak boleh. Dia mau kata kau ni serius ke? Kau ni dah matang ke apa? So jawapan no tu lah yang akan test kita how we deal dengan tu. Ayah tak percaya saya ni kan, saya boleh tunjuk spreadsheet saya pasal kewangan. Whatever lah contohnya kan. Itu satu. Tapi keduanya, kadang-kadang track record kita yang kita tak polish dulu ialah performance kita setiap kali balik cuti. Itu real track record kan. Balik, masuk katil, baju tak ni, berlungguk semua kan. Datuk, ayah saya serius nak kahwin. Tak payah. So, kenapa saya bawa contoh tu? Sebab it mirror benda ni dalam konteks track record real. Dia observe kita macam tu, lepas tu tiba-tiba kita kata, saya serius doktor. Come on lah. Faham? Dia jadi macam, tak payah cerita lah kan. Sebab your track record doesn't show macam tu kan. So, dia jadi macam, that's the whole dynamic. Begitulah. Dalam konteks, ni pasal cerita apa tadi? Kita dalam konteks. Macam ni awal cerita, vision tu tak diturunkan dan kita diminta just buat dan sebagainya. Okay. Kedua, ni masih pada objektif. Sometimes the actual objective is unsangkable. It's not what you sangka. Siapa yang pernah lalu benda ni? Contoh. Katalah ada senario kita dimentor oleh seorang ni, disuruh buat satu kerja ni. Kerja ni secara officialnya untuk cater benda ni dan benda ni. Isu ni. So, apa objektif kita disuruh buat benda ni? Supaya settle benda ni kan? Tapi ada orang rupanya, tak, sebenarnya hidden objektif saya lah nak tengok sejauh mana you manage orang yang bermasalah kat sini. Faham? Maknanya dia punya So kadang-kadang kalau macam tu, dia macam ni jadi secondary. Of course kalau tiba-tiba berjaya pula memang beyond expectation lah. Tapi dia mau nak gauge tu nak cakap macam ada benda yang kita disuruh buat. Ni I'm not talking about someone lah. Ni, sebab benda ni dalam dunia ada benda ni. Yang mana certain head manager ke apa, dia kadang-kadang assign benda yang dia memang tak expect akan jadi. Sebab benda tu kadang-kadang beyond, boleh jadi kalau tiba-tiba jadi tu memang dia terus ambil you jadi the top management lah kan. Tapi dia nak tengok your level tu you boleh manage sampai mana sebelum dia burst ke sebelum dia apa kan. This kind of thing pun something yang possible dalam konteks actual objective dengan the objective of the project apa semua tu is something different. Tapi dia yang tahu benda tu. Okay. So benda ni I'm not sure setengah orang dia akan transparent tau. Dia macam bila kita tanya. Doktor, siapalah? Manager ke kan? So sebenarnya saya nak benda ni untuk apa kan? Setengah orang dia akan transparent. Sebenarnya saya nak test you punya level. So okay. So I kena tunjuklah my level kan. Tak tahulah kalau orang yang dia hidden, dia tak nak beritahu sebab dia rasa kalau you tahu you buat ke kan. I'm not sure. Tapi kalau dalam actual performance punya appraisal, kalau macam myself pun I'm very open to cakap lah benda tu. Kalau orang tanya macam sebenarnya doktor nak suruh saya buat ni nak apa sebenarnya kan. Tak memang kita nak ni ataupun untuk ni whatever that you know. And then that's the bar that I'm hoping you ni lah. So dalam konteks tu, how we evaluate kejayaan dia pun akan berbeza. Macam contohnya from dia punya perspektif, kejayaan benda ni ialah kalau yang ni reach certain benda contohnya kan, regardless of apa yang berlaku sini.
Tapi kalau orang lain yang melihat, dia kata, oh projek ni fail lah. Kan? Kalau dalam bisnes ada orang yang dulu satu zaman tu Proton pernah beli Lotus. Siapa pernah tahu zaman tu? Lotus yang kata Sport Lotus tu. Proton beli Lotus kan? Lepas tu kalau kita tengok macam kita akan assume kenapa apa jadi Lotus lepas tu? Tapi dia more kepada from Proton punya side, dia nak certain teknologi. Cara mudah kita beli company yang memang ada benda tu, kita masuk bawah ni, apa jadi kat situ, tak kisah, aku bukan nak benda tu, aku nak dia punya teknologi, masuk sini, aku dapatlah cipta a new car for example, right? Skype jadi apa Skype? Yang video call. Ada wujud ke tak? Macam nampak shortcut je lah. Tapi tak ada Skype. Sebab Skype dulu is the thing kan, sebelum Zoom, sebelum apa kan? Siapa yang ambil Skype? Microsoft kan? Tapi Skype tu jadi apa? Rupanya dia ambil tu untuk buat dia punya Teams. Aku nak dia punya engine je. Aku bukan nak berjayakan Skype tu. Aku nak develop sini tak kerti. Beli, ambil, bawa engine ke sini, jadilah Teams. So, kalau kita tak tahu hujung pangkal, kita akan judge rugi gila dia beli Skype, lepas tu bungkus. Faham? So, dia jadi macam ada orang yang sebenarnya ada agenda beyond yang orang sangka. Dan some of us pun mungkin ada projek tu, kita contohlah, kalau saya buatlah grup Usrai Nation, saya ada section tu, ada beza macam saya punya objektif memang nak projek tu menjadi. Dengan saya objektif sebenarnya saya nak cari talent student je sebenarnya. Kalau ada saya nak cukup contoh kan. So how saya akan evaluate kejayaan what I'm doing is based on sebenarnya aku nak apa. So contoh siapa yang tinggal MLM dah tak ada hari ni? Semua dah balik Oh seorang. Contoh MLM, kalau saya ke sana dia mencari mahasiswa untuk turun ke sekolah. Right? Secara projek ni untuk apa? Kita punya define objektif di sini. Betul? Adik-adik ni kerjakan. Tapi saya punya hidden agenda ialah di sini. So, kalau orang tanya, berjaya tak MLM ni? Saya akan kira lah. Hanim, Hidayah, Luqman, Haris. Faham tak? So, to me, okay. Saya akan count benda tu. Berapa orang yang dapat to reach the level yang saya nak. Over the effort ke apa. Tapi kalau orang lain tengok MLM, dia mana terbayang benda, dia akan terbayang ni je. So, that's the thing yang sebenarnya you nak apa? You boleh jawab dengan spontan tak? Kadang-kadang dia berbeza dengan apa yang kita tu sebab dia ni lah target kita yang nak kita tengok. So setengah orang boleh cakap saya buat ni untuk awak tau. Saya nak awak sebenarnya. Kadang-kadang dia awkward. So tu nak cakap pasal apa yang kita buat. So contoh any project tadi program tadi. Ada new recruit. Kita buat first meeting. Objektif kepada dia might be one thing. Oh, korang datang ni supaya kita kenal-kenal langsung kan. Objective of me on them might be totally different. Saya tak evaluate siapa yang berpotensi jadi next program manager ke whatever. If I ada objek ni, how I manage the flow tu is based on this. Dan kejayaan saya ialah, ada tak orang yang identify, oh the next caliber of ni ke apa kan. So kat situ yang jadi macam agak interesting bila kita punya objektif pun. Bila kita macam dalaman macam ni, sebab objektif macam ni tend to be yang memang dalam ni. Itu yang aku nak. Kadang-kadang dia berbeza on paper. So paper tu just more to sell kepada stat ke apa semua kan contohnya. Dan untuk orang faham. Kalau siapa yang pernah tengok saya buat paperwork untuk MLM ke apa semua ni, my paperwork kepada sponsor yang berbeza, cerita dia amat berbeza tau. Sebab ada sponsor yang dia hanya bagi duit untuk ni. Oh, untuk budak-budak ni asnaf apa boleh bagi. Ada sponsor yang rasa berbaloi bagi yang ni tau. Dan biasanya kadang-kadang sponsor ni unnamed person lah. Dia kata, duit aku kalau you dapat hasilkan benda ni, aku sanggup bagi. Jadikan dia kadir. So, cara my paperwork kat sini, I ceritalah benda ni supaya mahasiswa ni, I boleh filter jadi ni supaya insyaAllah 5 tahun lagi, you boleh tengok dia di lapangan macam ni. Agak berbeza dengan kat sini, kesian adik-adik ni kan. Bagilah tolong adik-adik ni. Faham
So that's the cerita pasal apa sebenarnya kita nak, dan kadang-kadang dia ada different tier of objective pula. Okay. So bila kita cakap macam tu, now kita nak combine this understanding dengan objektif kita yang bersifat tak dapat lari daripada orang yang berubah jadi orang yang lain. That is valid here. Macam adik-adik ni pun nak berkembang kepada ni. That is also valid here. Komiti tu akhirnya jadi apa kan? I think ada projek yang lain yang berbeza kan? Sebab contohnya kalau Abbas pun dia ada komiti dan dia ada orang yang melalui program tu kan, pergi turun asli ke, dengar talk ke dan sebagainya. Normally kita akan ada 2 layer ni. Komiti yang kita handle ni dengan ni. So normally I would expect you ada objektif kedua-dua. This is my expectation. Tapi I notice setengah tu dia memang tak ada fikir pun yang ni. Yang ni hanyalah tunggangan untuk buat kerja, untuk dapat ke sini. Now, is that a good way to work? In a certain way, in a certain dunia, in a certain, ni kalau kita sebut sebelum cakap pasal akhirat dunia, ada benda yang memang kita lantaklah apa jadi kat pekerja kita. Dia keluar bagi orang lain nak kerja juga. So kadang-kadang dia amat tak menjaga benda ni for the sake of buat duit kat sini. Ni kalau kita cakap bisnes. Ada bisnes macam tu. Sebab tu dia mak tak jaga sebab kau tak nak. Ada beribu lagi orang yang tak ada kerja nak duit kan. So dia memang manipulate gila-gila lah. Ada orang yang, ada company yang memang dia terpaksa jaga benda ni sebab culture of excellence tu memang beyond of importance dan sebagainya. So dia kena jaga benda ni. And so on. Now, dalam kerja kita, mostly susah nak lari daripada kepentingan yang ni. Kalau kerja dakwah, susahlah kita nak bayang orang yang didakwahi berjaya dalam keadaan orang yang kita rekrut sebagai pendakwah teraniaya dan rasa suffering apa kan. Dia tu dia dakwah apa? Dia tak jadi kan? Dia tak jadi. From that perspective, itu yang datang perbincangan semalam satu lagi adalah pasal manager tu. Kan sebab manager of the team akan mewarnai apa yang tim tu lalu. Dan kejayaan orang ni menjadi orang yang memang personally invested in the mission akan menyebabkan apa yang berlaku sini. So kat sinilah I think dia jadi macam secara umum mendapatkan hasil yang terbaik kepada PM, APM dan ketua-ketua head division ni. Dia amat kritikal sebelum kita nak boleh cakap pasal all the committee dan sebelum kita cakap pasal ni kan. This become something yang kita terpaksa mengexcelkan diri kita dalam agenda aktivisme dan dakwah ni lah. Dan kadang-kadang, as of now, kadang-kadang kita di sini. Tak tahu lah kalau mungkin kita ada di sini, tapi training ni mostly menggambarkan you memang akan lead at any capacity kan. Ataupun kita kat sini yang menghandle ramai orang macam ni kan. Right? Okay. Okay, nak relate pula dengan macam mana? Bila kita cakap pasal journey ni, so nak relate objektif dengan journey. Customer journey. Okay, so far ada yang takutlah kau ada yang confused. Kenapa customer ni apa sebenarnya? Sebab kita guna term ni sebab dia biasa diguna dalam business. So ada yang confused tak? Customer ni apa sebenarnya? In our kita punya ni, target market. Okay? Maksudnya kalau dalam kita buat program ke apa, siapa customer kita? Dia ada 2 layer kat situ sebenarnya. Komiti tu pun customer. Ni kan. Kalau contohnya, okay. For your knowledge, kat sini ada yang Harmony, ada yang HLP. Kok ada yang tak tahu in general kalau HLP mungkin boleh appreciate benda ni. Tak tahulah kalau yang Harmony boleh appreciate tak. The customer journey, I would say drastically berbeza. Setuju tak? Kalau you duduk dalam society dengan duduk dalam HLP. Kat mana beza dia? Astagfirullah. Masuk recording. Tarik balik. Apa?
Dia macam soal mandiri lah. Dia bukan tak dulu-dulu lah. Dulu-dulu. Lagi kena mak balik pukul lah. Rasanya dia more like masuk tu dia orang takkan like layan macam customer. Kalau macam kita bayar customer campaign produk dia akan convince betul-betul kan. Tapi HLP dia tak macam tu. Dia terus bagi reality high. Siapa lagi boleh tak the strong only the strongest will survive. Antara champion lah. Itu dah cakap Okey. kan. Ha. Saya kata structure lah kot. Structure. Ha. Dia sebab dia wujud sebagai benda yang you daftar as a program tau. Dia macam ni? Subjek engineering saya ajar. Bila orang masuk, saya tak, walaupun saya pernah buat soalan ni. Saya tanya soalan ni, boleh tak jawab soalan ni? Siapa kat sini yang macam ni? Saya nak define saya punya responsibility kepada you. Saya sebagai lecturer kepada pelajar. Adakah responsibility saya untuk ajar you apa yang you nak belajar? Ataupun responsibility saya ialah untuk motivate you untuk belajar? Atau dua-dua? Sebab saya always assume budak yang masuk kelas nak belajar lah kan. So saya punya responsibility untuk mengajar sampai you faham. Tapi ramai student kata, tak, tolonglah motivate kita untuk belajar. So dynamic dia jadi berbeza sebab rupanya korang tak nak belajar sebenarnya. So saya pula, tolonglah belajar, tolong belajar. Kan dia jadi lain. Tapi by design, kelas tak macam tu. So sebab tu HLP ni, dia jadi macam you register, dia credited. So dia jadi macam, dia ada a certain assumption yang tak ada pujuk-pujuk dah. You dah register, ni lah jalan dia. Tapi kalau society, sebab dia macam dia optional dan volunteer punya base. So aspek pujuk untuk sampai dia masuk tu, tak kisahlah iklan ke, promotion ke apa, become benda yang consistent dia ada lah. Sebab by nature, kalau tak adalah orang kat situ tiba-tiba kan. Penat sekali. Right? Tu nature yang berbeza. Tapi di sebalik ni, dia ada juga possible yang macam ni in a way. Yang dah ikut usrah lah. Ada orang yang dah ikut usrah, disebabkan dia usrah lah dia, tolonglah pegang jawatan ni. Tak nak lah. Astaghfirullah, tolonglah. Sebab tu, kenapa nak mention benda ni? Sebab journey orang yang biasa masuk ni, dan journey orang ni, amat berbeza sebenarnya. Sebab tu agak interesting, ada performance level yang berbeza antara ni dengan ni dalam ni. Orang yang masuk sebab memang dia nak buat kerja, dengan masuk, nakib kena syukur lah saya ambil jawatan ni. Kalau tak ada orang. Dia jadi macam, awak kena bersyukur kat aku pula, bukan dan sebagainya. Dalam iklan pun sama juga. Dia macam, kadang-kadang kita deposit tu sebab, Akhi tolong Akhi, tak ada orang ni. So bila macam tu, okay aku tolong. So maksudnya, dia rasa dia pegang jawatan tu menolong. Kan? So you should be grateful to me, bukan sebab ni kan. So dynamic tu yang jadi macam, lepas tu kenapa weird problem tu berlaku? Sebab dia jadi macam, aku dah kat sini pun, contoh lekok Murabi kan, Anta kenapa tak perform ni? Aku kat sini pun kau patut syukur tau. Faham tak? Dia jadi gitu. So kalau jadi gitu, dia dah create a different problem lah. Now, semua jenis-jenis ni, kalau kita tak faham dan kalau kita tak understand the dynamic yang datang dengannya, once orang ni kat sini, kita assume problem dah settle. Padahal dia sebenarnya perlu dipujuk untuk tolonglah buat kerja betul-betul. Faham? Tapi kita assume, anta kan dah bertanggungjawab. Buat je lah. Faham? So kita miss the nuance kat situ. Yang kat sini pula kadang-kadang, bila orang nak datang ni, tak ada. So kita ada difference juga. Yang ni lagi interesting lah. Bila nak burn out ni? Tak tahu lah. So harapnya semua masing-masing Now, different things I notice, kalau nak tambah rencah lagi lah kan. Apa nak tambah rencah? Tambah jenis. Ada orang yang kat sini sebab masa MAG, masa Brother Halim datang tu, dia tanya experience kan. So ada orang kat sini tanya macam ni dia mula sebab dulu ada orang belanja makan, iftar dan sebagainya. Jenis dia agak berbeza dengan
Saya memang datang interview kot nak dapat jawatan ni. Susah kot. Contohlah begitu kan. Apa yang dilalui dan personal journey dia sebenarnya tak sama walaupun secara luar sama-sama ada jawatan. Tapi dia sedang melalui apa dalaman tu berbeza. So kalau kita tak tahu all of this dan kita tak chart pun dan kita tak realise pun dia ni sedang di dalam journey yang berbeza. Kita kadang-kadang fail dalam menyatakan ni. So okay. Iftar, dia datang. Apakah next objektif? Susah, okey. Dia dah dalam usrah. Tapi dalam usrah ni sebab dengan expectation, insyaAllah usrah ni lah menyebabkan aku selalu dapat makan free. Apa next objektif dia? Ke tak apa, sampai mati pun dia usrah sebab makan. Tu sakitlah jiwa kan. Contohnya, dia faham responsibility. Dah tu, whatever kan. Dia mungkin berbeza dengan orang ni yang aku memang nak kerja tapi Islamic value tu mungkin kurang. Contohlah. Okey, kerja ni tak boleh kerja saja, kena ada tarbiyah agak. Itu baru jam isyarat. Contoh So, benda ni dan kita set next objektif yang dalam sebulan ke dalam next session ke apa. Dia hanya kita boleh set the real objektif yang bertepatan bila kita tahu journey itulah. Dan dynamic tu agak interesting sebab dalam pool tu rupanya journey berbeza pula tu. Ni sekolah agama yang memang dah menyampah dengan agama tapi ni dan sebagainya. Yang ni that becomes more complicated benda lah. Tapi nak katanya at least kalau kita boleh membaca perjalanan orang tu. Sebab kalau tak kita set kita ada group of people. Okay, net program untuk apa Untuk objektif ni. Why? Saja program kan kena ada objektif. Itulah yang menarik kan. So yang tu memang ialah kebiasaan orang ialah dia nak buat program. Tapi program kena ada objektif. So dia reka lah. Okay, objektif dia. Tapi itu maksudnya program tu tidak lahir untuk solve something. Kan? So kalau kita kata macam ni, okay. Semua usrah semua usrah kat sini. Ataupun at least semua faham usrah. Ada satu senario dalam grup usaha tertentu yang agak interesting. Ni komit, ni tak komit. Ni tak komit. Tak komit usrah. Daurah ni nak cerita apa? Okey, daurah ni kita kena ceritalah kenapa perlu komit. Budak ni datang. Budak ni tak datang sebab dia tak komit. So budak ni datang, korang kena komit tau. Kita nak komit bang. Tak, dengar dulu. Lepas tu dia pun bosan dengan banyak benda. Sebab lepas ni kata, macam mana nak cerita apa lepas ni? Ada lagi yang tak komit ni. Ulang lagi. Lepas tu budak ni muak keluar. Budak ni memang tak so dia je macam, that's a fail of design lah sebenarnya. Kenapa? Ada nostalgia. Right. Now, dia agak interesting. Kalaulah kita ada pool dalam projek, orang yang terbakar nak capai something dengan orang yang mungkin ni, kita address yang mana? Adakah kita cerita untuk kita keperluan ni? Atau kita cerita untuk keperluan ni? Atau dua-dua? Tapi dua-dua ni sedikit susah sebab dia jadi macam full complete cerita tu kalau masa terhad, dia kadang-kadang terpaksa pilih. Dia agak interesting dilema lah benda ni. Siapa yang rasa kebanyakan kita akan cuba menyelesaikan masalah? Yalah, dia ada orang yang bermasalah dengan ada orang yang perform. Kebanyakan kita cuba menyelesaikan masalah, betul tak? Generally ke, secara sedar atau tak, kita akan nampak masalah, kita kena resolve. Okey, poin dia kat sini bukanlah nak kata jangan selesaikan masalah. Masalah kita ialah, kita selesaikan masalah dia di waktu orang ni. So amatlah membazir masa orang ni. Orang ni sepatutnya kita boleh bawa tu next level lah. Tapi kenapa dia stagnan? Sebab kita tak habis-habis cuba menyelesaikan masalah ni. Right? Cerita masa orang ni kat hospital tu. Bawa dia pergi hospital. Faham kan analogi? Maknanya sembang seorang-seorang ke apa kan. Yang tak mengganggu progression orang lain. So tak tahulah sejauh mana benda ni berlaku. Sebab dia akan mengganggu orang yang nak grow, lambat grow. Kadang-kadang masalah ni tu complicated untuk kita pun dan sebagainya. Right. Dan keduanya pula, kalau kita ambil both extreme.
ada je potensi orang ni kalau kita build dia dah sampai sini, baru orang ni terus je, wish boleh sampai situ baru ada yang macam tak apalah, biar ada yang mungkin terus je. Tapi ada kalau dia stagnan, yang ni apa ni, alah kalau aku commit pun dia dari tahun pertama sampai sekarang macam tu juga kan. Dia macam, so dia jadi lose-lose lah secara sedar atau tak. So these are interesting nuance dalam kita managing people dan sebagainya. Okay, having said all of this, siapa yang, okay, some of you kat sini, cerita kan? Okay, I'll take another gambar. Sekejap, korang ni, sebab saya ni, sesi ni tak break-break ni kan, so takut dah, ni boleh je nak setajam, siapa yang setajam kat belakang sebelum, siapa nak apa, so feel free to ni sebab saya takut terlepas train of thought ni, saya cerita dulu. Secara objektif ultimate kenal ultimate? Kenal. Okey, ada cerita ultimate objektif. Ada yang kita boleh kata pasal apa Ada yang nak kata micro kan? Ni suka-suka bagi term tapi just nak membezakan antara 3 level lah kalau kata-kata Siapa yang selama ni, sebab bila kita buat program, event dan sebagainya, kita buat di level ni tau. Dia ada objektif yang very micro untuk this 2 hours, this one day ke apa kan. Sentiasa dia boleh relate dengan yang ni. Ada tak? Relate tu bukan conceptually tapi feeling wise. Sebab contohnya, memang kalau you hardcore nak capai objektif ni dalam hidup, dan semua benda yang ni you always dapat nampak how it fits kat sini. Pelik kalau dia tak passion. Dia akan normally, macam contohnya, for me MAG ni directly derived from what I want to achieve, yang nak dibawa balik ke syurga lah, insyaAllah, hopefully macam tu kan. So dia jadi macam, sebab tu ada orang tak ada orang apa tu, dia jadi macam kita punya passion agak tu, sebab I can see how this fits into this. Kalau tiba-tiba I'm asked to do something else yang kat mana fit kat sini kan, dia biasanya I'm not passionate lah kalau dia memang tak fit pun kat situ. Dia punya problem ialah kalau sebenarnya dia ada kaitan tapi aku tak nampak. Itu satu cerita lah. Tapi lagi satu ialah memang tak ada kaitan pun, ni saya sekadar something sebab tu masa contoh masa I was invited untuk tolong kat sini as the only male satu-satunya the last man standing kan, sebab semuanya female, kalau lecturer pun satu-satu kesan. My question first ialah benda ni lah. I said I'm willing to be part of this only if I can do this. Sebab kalau I cannot do this, I don't see how it fit my agenda lah. Now, so dia ada cerita kat sini. So how do I see benda ni fit, jadi intermediate ke sini? I think this is a common gambar yang you dah biasa tengok Ni gambar apa ni? Ni dah berapa lama Okay. My vision. Okay. Ultimate objective ni faham? Kalau kita cakap, I'm not talking about the word yang bersifat nak masuk syurga apa semua tu. Itu sepatutnya by default lah. Tapi yang just after that, maknanya kalau betul you nak masuk syurga, you bayangkan apa yang you kena buat. So kalau my vision pasal tugas khalifah apa semua tu, all those thing is that thing lah kan. The seriousness of me benda ni, bila I lihat, so dalam konteks Malaysia, what does it need to become or contribute untuk capai benda ni, that's what I want to all out buat. Untuk ni, so in my domain, how does it provide yang ni untuk jadi macam ni, then that's what I want to do lah. So that anything yang dalam ruang lingkup ni, I become passionate. Kalau yang kat luar tu macam, kenapa nak kena buang masa buat benda ni? I'm not saying, bila cakap buang masa tu bukan dia keburukan tau. Faham ke? Pahala dan kebaikan yang di luar ni, I'm not passionate. Bahasa ni agak ekstrim, tapi dia nak bezakan antara passion dengan kurang passion lah. Bukan nak kata, I tegah pula orang buat. Right? So, bila I lihat
sebenarnya IPT. So one of my main focus sekarang ialah IPT. Dia selain daripada Gombak itself. IPT tu UAE lah sekarang. Walaupun ada certain benda yang dia nak buat yang I'm eager untuk export dan export lah. Cumanya sebelum boleh export, dia kena jadi good model yang boleh di export dan replicable model kan. Kalau dia hanya valid kat sini, kau boleh lah buat kat situ semua budak sekolah ni banyak ramai, budak sekolah ramai, sini tak boleh. So dia not replicable model. So sebab tu nak kena sekarang ni tengah push supaya seboleh mungkin akan makin ramai aktivis yang bukan sekolah agama, bukan dan somehow kita boleh, orang macam tu pun boleh jadi juga. Dan kita boleh replicate macam itulah. Itu dia perjalanannya. Now, secara IPT I will cluster 3 orang ni biasa kan. Mahasiswa yang sepatutnya semua orang by the time dia grad, dia masuk jadi rakyat Malaysia, dia kena jadi practicing dan support Islam lah. Maksudnya dia mengamalkan Islam dan dia support apa-apa yang Islamik. Kalau anything less than that, kita fail lah dalam konteks menjadikan Malaysia ni supporting kepada khalifah. Right? Dan ini tak cukup. Sebab Malaysia punya perubahan memerlukan aktivis. Agent of change. Okey, belah sini ni lepas grad tau. Maknanya dia jadi rakyat Malaysia apa? Maknanya kita perlukan agent of change kat sini. Ini memang tak, kenapa perlukan macam ni? Sebab tak guna dia ada tangan kaki sebab dia memang tak function. Ni adalah tangan kaki kan. Okay. So, the strategic way of this is ajak orang jadi aktivis. Tak kisahlah kalau Harmoni ni sebab dia boleh buat benda. HM ni agak interesting sebab kita walaupun ada apa? Syabab tu kan. Tu macam nak cuba buat benda tapi dia agak complicated sebab nature dia. Kenapa orang nak join dia macam tu kan. Kalau society ni dia ada benda kan. So macam ni supaya kita train dia sebab tak semua orang, ramai-ramai orang yang aktif kat IPT, tak ramai pun yang grad actually masih agent of change. So kita nak buat tu dan 2 level lah. Masih istiqamah buat kerja dan kerja tu impactful. So antara benda yang kita cover dalam setiap bulan benda ni kalau dia perasan macam mana nak elevate. Kadang-kadang orang yang dah buat kerja tapi hasil impact dia kita nak jadi impact yang luar biasa lah. Itu Dan my conviction juga adalah really secara hakikinya banyak kerja untuk support benda ni yang tak boleh lari daripada nak lekit macam mana super saya yang menjadi ada dakwah beza je lah dia bukan hanya agent of change yang biasa tapi yang boleh di-deploy for whatever mission yang diperlukan. Right? Hukum alam dalam mana-mana negara akan ada benda yang bersifat macam ni. Bersifat deployment, faham kan? Siapa yang tak pernah. Yang maksudnya dia bukan macam guru sekolah ataupun doktor. Kalau tentera tu for sure lah. Dia tak pernah ditanya, siapa nak volunteer jaga kat kampung ni? Dia di-assign je. And you kena follow. That's deployment. Dalam dakwah pun memang benda tu, betul tak? Nabi jaranglah tanya, siapa yang free nak pergi Tabuk? Ada yang free nak volunteer? InsyaAllah. Azam? InsyaAllah. Dia tak ada. Dia terus siapa yang tak pergi tu kena bagi alasan, kalau tak kena pulau dan sebagainya kan. Yang Ka'ab bin Malik dan 2 sahabat tu kan kena pulau tu sebab tak ada alasan valid untuk diberikan. Yang munafik tak kena sebab dia bagi alasan lah. Tapi dia kenalah kat syahadat kan. So, boleh faham tak? Maksudnya, kalau macam tu, maknanya para sahabat semua level ni lah. Sebab bila tak buat tu jadi salah. Kalau kebanyakan orang, dah buat tu bagus lah. Maksudnya, Alhamdulillah aku pergi. Yang tak pergi tu tak dapat pahala kan. Tapi dia tak macam tu, tak pergi kena denda pula. So, itu menggambarkan level ni, bukan level ni. Okay. So, dalam dakwah ni memang akan banyak benda, especially bila dakwah ni makin berkembang, dia memang kena level yang macam you are deployed. You pergi sana, bukan ikhwah please free, siapa yang kamu lah ada yang free tak? Sebab sekarang ni tugas kita dakwah Zahirah tak ada. Kalau grup dia orang tu memang tahulah sebab yang baru ni dia bawa pendakwah daripada Filipina dan sebagainya. Sebab kita punya regional dakwah ni pun memang dah serius sekarang. Tapi dia punya cabaran ialah siapa yang nak pergi? Okey, ikhwah kita ni kalau pergi weekend insya-Allah kan. Tak pergi 4 tahun untuk set up dakwah sana.
nanti tak raya kat sini ke? Orang Melayu ni kan susah sikit buat kan. So that's level ke situ Now, hence, by right semua orang kena di-push ke sini dengan whatever project yang kita buat. And then seboleh mungkin kita push orang kat sini dan kita latih dia supaya lagi ramai orang agent of change regardless of dia ada group tak ada group. InsyaAllah dia akan membantu Malaysia ni. Tapi kita amat memerlukan kat sini sebanyak mungkin dan dia kena dilatih supaya bukan hanya kat sini I define yang ni macam aktivis lah. Kalau harmoni lah kan. Kalau kat sini ahli tarbiyah Right. So, kalau faham benda ni, most of our project kalau kita cakap harmoni, dia di sini by right dia kat sini. Maknanya adik-adik ni, mana adik-adik tu dah tak ada. Adik-adik tu sepatutnya bagi makin Islamik, makin faham Islam, makin nak jadi Islam. Komiti pun sepatutnya kena macam tu. Tapi kalau komiti dah kat sini kan. So maknanya projek kita ada di sini. Okay, ni beneficiary lah. Ni beneficiary untuk komiti kita nak jadi benda ni. Tapi that's the question lah. Adakah setiap projek yang berjalan ada agenda tu? So ada agenda tu maknanya cara dia melihat komiti tu, macam mana nak dia orang grad ni masih mencari ruang beraktivism. Siapa yang rasa dah fikir sangat tu? Sebab kadang-kadang yalah macam apa baru nak start nak fikir apa lagi, maknanya belum, kalau dah ada pool yang bergerak tu that's the next level lah. Okay. Siapa yang lepas grad ni nak sambung dengan Hidayah Center ke mana? That's the question there lah. Okay, kita sekarang baru nak transition, siapa nak jadi pendakwah contohnya kalau Abbas kan. Kalau yang lain-lain pula that's the thing Now, MAG ni pula dia ada peranan kat sini. Dan dia peranan kat sini lah secara sedar atau tak. Kenapa kita cerita benda ni? Subconsciously atau consciously atau ni purposely untuk cerita dan kita invite ke sini And some of you melalui benda ni. Ada 1, 2, ada yang melalui pernah lah. Main-main kat sini lepas tu dia ajak nak tak ke sini kan. Ke sini Dan masa I was invited kepada HLP pun, my specification ialah boleh tak saya buat kerja ni? Sebab HLP by design macam ni dia macam kat sini tapi macam gaya macam ni. Kalau you faham lah. Dia nak menjadikan you buat kerja tip-top apa semua tu. Tapi dengan expectation you memang kau-kau kat sini lah. Cara dia deal tu. Dia macam tak tanya terus anggap you rasa cara dia deal. So that's interesting dynamic lah. Sebab tu dia jadi macam kalau yang terbakar tu saya keluar, saya tak boleh kan. Tapi for me that's not the, nak cakap macam mana? Kalau saya prefer sebab secara human journey-nya dia kena ada fasa takrif tu sebelum takwin lah. Maknanya apa? You difahamkan penting benda ni sebenarnya. You macam skip step lah, macam layan je, lanyak kan jawapannya. InsyaAllah kalau survive alhamdulillah. Tapi dia ada interesting question sebab kalau you tanya senior siapa yang kenal first batch? Razin second. Rafiq. Siapa yang kenal dia orang kat mana ke, dia orang tengah buat apa ke dan sebagainya. Now, my observation secara umum orang yang grad tanpa affiliation mana-mana susah nak survive. Bukan survive sebagai Muslim yang baik, survive as orang yang actively buat something lah. Sebab as a person yang hanya dikerumuni kerja dan sebagainya, especially sebab semua tu engineer pula tu kan, kerja tu je, lepas tu nak cari masa sendiri untuk tu dia susah. Sebab tu I think masa first batch, second batch I always say this, yang macam saya punya objektif kada ni, saya cakap saya HLP lah sebab kalau ni I tak cakap benda yang sama sebab Harmoni ni dah terus ada logo kat sini kan. Kalau HLP ni I cakap semua benda ni kalau you faham, I have to success with you. Satu, kalau you join me lah kat sini, I'm very happy. Satu, you join something else, adalah ISMA, BIM, whatever else. Tapi you commit dengan benda tu, maksudnya kalau saya jumpa 5 tahun nanti, you aktif dengan whatever group Islam kat situ, I still consider that my second layer success lah. Selain daripada tu, I think I fail you lah. Sebab whatever training you dapat sini, kalau HLP you tahu lah, training you kau-kau. Tapi kalau you tak become part of something, biasanya dia akan jadi skill yang paling baik you berguna untuk dunia lah. Tapi kadang-kadang dia macam kenangan kan, dulu pakcik HLP dulu kot kan. Sayang lah begitu. So that's my, biasanya I'm very, kalau dengan HLP ni I'm very apa kata, transparent lah pasal tu. Until one point,
Dia mana di warning jangan transfer sangat. Sebab tiba-tiba ada satu batch yang memang dia anak orang besar di satu grup yang lain yang kata, oh HLP ni ada bau-bau ni rupanya dan sebagainya. Dan dia jadi case pula, so kena tone down lah. Sebab kalau dulu batch yang awal tu, daurah HLP kat sini je. Tapi lepas tu dia macam jadi isu sebab tak nak lah HLP tu kena ban terus disebabkan ada kata, ish apa ni kan dan sebagainya. Tapi I'm concerned sebab for me, macam ni, kebanyakan IPT, dia tak suka student attach dengan benda luar tau. Tapi I think that's a flawed way of thinking sebab kalau kita punya ambition, budak-budak ni semua lepas grad tu really contribute to the nation, biasanya the higher probability ialah dia attach with something lah. So sebab tu I always promote, kalau tak group me pun, group saya pun group lain, carilah. As long as kalau you tak attach apa-apa, you seorang-seorang, insyaAllah saya akan cari. Tunggu pensil lah. Sebab memang you masuk kerja, you tahulah siapa. Okay, kalau tahu Razin yang dah kerja, Bashir, cuba tanya diorang macam, ni pun dah kerja kan. Tapi you kata kerja you tak sibuk you tanya diorang yang macam balik site, macam bila jumpa kat Usrah tu macam dah lemau lah. Macam, apa, after one day off pergi site, kan, lepas balik datang Usrah tu macam, okay. So kalau Usrah pun tak ada, I don't think fikir lah benda-benda ni kan. So that's the reality of things, especially engineer dan sebagainya. Anyway, now, cerita kat mana? To me is intermediate lah. Maksudnya how I view my objective 1, objektif 2, objektif 3, 4, 5 ni. Siapa yang masuk ni, I will try my best untuk jadi macam ni. By the time you grad, you bukan ahli usaha biasa tapi sampai ke situ kan. So, this whole thing, so bila kata-kata, oh saya akan buat daurah. So is it here? Is it here? For example kan. So I know clearly, oh objektif dia untuk apa. Oh kalau here, habis je daurah ni, habis je daurah malam ni, you sign up. Contoh macam tu lah. Ni memang tanpa berselindungan kan. Faham? Ada yang daurah macam, oh dia dah kat sini, oh dia tahu, from dia kat sini, dia jadi orang yang memang nak ni pula dan sebagainya. So, faham? So in your project, can you bila setiap kali you buat benda tu, boleh jadi macam piece of puzzle macam tu tak? Maksudnya, okay, Abbas tadi, kita ada effort untuk menyebabkan orang nak jadi part of kita punya aktivis. Kita akan ada effort untuk menjadikan dia nak jadi, bukan sekadar dia, oh dulu Pakcik dulu pernah juga dakwah non-Muslim masa UIA. Bukan macam tu, tapi Pakcik daripada satu saat sampai sekarang dah jadi da'i di mana-mana kan, contohnya gitu. So what do we do there and then? So bila kita boleh define macam tu, dia akan lebih mudah untuk kita faham objektif tu dan kenapa dan is it achievable. Contohnya, oh this is the first introduction untuk menyebabkan dia tertrigger. Oh ada benda ni punya, ada pendapatan kan. It's just exposure. Lepas tu menanam apa dan sebagainya kan. So contoh, bila kita buat ni, dia tak sampai, dia hanya kat sini. Kita masih boleh plan, okay, apa kekurangannya, so buat the next one yang boost sikit dan sebagainya. So dia macam kita tahu capai tak capai atau berapa persen capai tu is still within the trajectory of perjalanan tu, the journey tu. So dia balik kepada journey tu lah. Oh dia daripada ignorant kepada aware, kepada interested, kepada apa contohnya. So program ni apa? Kalau you boleh define, ini just untuk create awareness. Okay, if you want aware tu, you kena faham in context aware ni supaya nanti ni kan. So kita nak create another program yang akan lonjak kat sini. So ending ni dia dah teruja nak datangnya ni. So how do you market that one dan sebagainya. So barulah dia akan jadi macam continuation of the journey. Kalau tak dia jadi macam tiba-tiba ada project, ada program, ada objektif, tapi dia macam tak tahu where does this fit dan sebagainya. So dia jadi macam kita susah nak passion, to me lah, susah nak passion sebab kita tak tahu where that project is in this in. Tapi ini based on kalau you menerima benda ni. Sebab kalau I already see my universe macam ni. So every single program I tahu kat mana. So I'm very passionate bila, oh I nak orang ni datang sebab dia kat sini. Dia dah dekat dah tu. Hopefully lepas ni dia kat sini kan. Oh whatever. So dia jadi macam the passion tend to datang. Dan in whatever happen, kita still, okay, in what regardless of whatever, I still want to at least successfully manage dia ni dari sini ke sini. Sebab ada orang, boleh tengok tak? Ada komiti, aktivis yang lain kan, ada komiti
bagi contoh apa Ada komiti yang can become very convinced to become part of your core team walaupun program yang dia jadi komiti tu gagal. Siapa boleh bayang benda tu? Seorang yang jadi aktivis dan komiti pada satu program yang walaupun program tu masa event tu gagal dengan obviously gagal, maknanya orang tengok macam gagal lah, orang tak datang dan sebagainya. Tapi somehow dia dengan experience tu menyebabkan dia kata I want to be core team of this group for long run. How dan why tu kita boleh design lah. Tapi dia jadi macam sebab okay, macam ni once saya dulu di Intech kita orang ada target satu, ada budak-budak baru masuk Intech ada budak-budak baru masuk Intech. Okay, masa tu I have already few anak usaha yang senior dia orang lah. So kita membincang how to dapatkan dia orang ni. Alright. And sepanjang minggu orientasi, kita punya modus operandi macam tu. Sepanjang minggu orientasi, dia ni menempel lah. Kat tempat orang tengah ambil uduk, menempel lah sebab dia bukan officially komiti tawai ke apa kan. Dia menempel, dia datang menempel lah. Lepas tu masa tu dah jual tau. Kita orang jual habis weekend of orientasi tu, kita akan bawa ke Bukit Celakah, akan stay overnight kat situ, akan main di swimming pool. Kita akan overnight, swimming pool, barbecue macam mana. Oh, menarik punya program. So bina hubungan, ajak ke sini. Kat situ kita akan bagi ISK masa tu, terus akan masuk usrah minggu depan. So that's the plan. Now, tak ingat lah, hari Jumaat ke Khamis, maknanya the day before, apa nak kata? Semua bila jumpa dia orang ke ada morning Jumaat tu, maknanya muka toya lah, muka defeated, muka macam. So masa kita pergi Bukit Celakah tu, yang patutnya semua dia orang datang, semua macam atas lantai macam tu lah kepala kan. Kenapa kan? Every single one yang dia orang follow up minta maaf, baru message minta maaf tak dapat join. Kenapa? Rupanya ada grup lain yang buat kerja, jomlah pergi kiam. Oh, dia kata, sorry lah bang, tak mandi swimming pool tak apa ke, saya nak pergi kiam. Ni first time lah kita orang gagal membaca manusia. Rupanya semua orang nak kiam, bukan nak mandi swimming pool. Okay now. Sekarang ni I have to handle them. Dan I will lose hope of them. So dia ada dua persoalan Sebab dia orang ni ada mood gila kau sepanjang minggu tu optimistik, semangat semua. Lepas tu tiba lagi you optimistik, bila kecewa tu lagi kecewa gila lah, on the floor terus kan. So macam mana nak bagi dia ni? Dan keduanya, okay, dia baru pergi kiam, belum join usaha sana lagi kan. So, ada harapan lagi tak? Maknanya that's the next layer lah. So dalam keadaan tu kita kena faham, kita kena elevate ourselves from the problem lah. Okay, so sebab kita tengok dia as orang, bukan as what happened kan. So masa tu I cakap, kenapa? Dia kata, bila cerita tu kata, terus I immediately cakap, okay, you dah reply tak message tu? Macam sebab dapat message, bang sorry tak dapat ni kan. Alhamdulillah masa tu semua tak reply lagi. So I kata macam ni, okay, do not lose hope yet. It's not over until it's over. So saya cakap macam ni kat dia orang. Okay, reply dengan ayat ni, word by word. Masya Allah, Alhamdulillah kan. Doakan abang juga dalam kiam tu. Bagi ayat yang super positif. Yang satu, tak nampak macam kita kecewa dia tak join. Kedua, kita gembira pula dia join kat sana. Ketiga, kita supportive dan minta doa dan sebagainya. Habis. Sebab dia muka tu yang tu boleh buat word. Sebab nak suruh fikir semua otak dah tengah jam kan. Okay, dah sign tu, lepas tu sign yang kedua pula. Just nak tahu, esok habis kiam pukul apa? Kok masih sempat nak mandi swimming pool kita kata orang kan. So, lepas tu dia orang reply lah. Dia kata, sebab dia kiam kat luar. Lepas tu dia kata akan balik Intech dalam pukul 7.30, pukul 8 macam tu lah. Kata, okay tak apa. Kalau tak ada apa-apa esok lepas kiam tu, kita orang masih boleh lagi swimming pool ni sebab kita dah book sampai tengah hari tu kan. Masih boleh lagi.
So interestingly, what happened was, memang jadi interesting tau. Masa tu anak bawa van, duduk kat luar Intech. Lepas tu ada van datang, dia orang turun masuk sini. Yang band tu pun pelik. So interesting lah, dia macam baru habis satu program satu grup, lepas tu keluar, okay kat sini. Okay. Dan alhamdulillah semua ikut surah lepas tu. Mungkin sebab hatinya dah ikhlas, dah jiwa dah bersih kat sini kan. Lepas tu kita pergi, yalah, main di swimming pool, makan roti canai apa kan, lepas tu bagi ASK, lepas tu join surah. So that was interesting perspective in the sense that, okay, what happen, tapi kita kena mampu tengok yang kita concern tu is journey orang tu kan. Maknanya, is it already gone ataupun, sebab kalau kita tengok as a program, kita nampak dah malam ni dah book tempat, dah ada barbecue, tapi membazir. Datang kata, tak apalah, ni usrah kita lah, malam ni usrah kita, enjoy makan kan. Macam tu lah dia punya, kita tukar mood. Dan alhamdulillah esok tu, begitu. So, point being is, kalau nak cakap macam, sebab tadi soalan kan, ada tak program yang on the surface ataupun memanglah as a program dia fail, tapi the committee tu keluar bukan defeated, tapi macam, ush, this is the team I want to be with. Regardless of cara kita manage, cara kita reframe, whatever lah benda tu kan. So kalau kita ni, tu lah kau lah yang tak buat kerja ni, dia kata memang aku tak nak dah group ni kan. Ataupun maknanya, so that's the thing yang kalau kita memang stuck dengan mindset program tu, kita akan panas lah dengan program tak jadi kan. Tapi kalau kita macam, this is just one dot of many things yang kita buat as a journey yang panjang ni, so kita masih boleh tengok rationally things in context dan sebagainya. Dan kalau dia nampak benda tu, oh, vision kita panjang lagi, abang nak ke sana dan sebagainya, dan dia boleh nampak begitu. Dan regardless of, dan ni penting untuk siapa yang memang nakkan gambar nakkan orang ni, regardless of performance dia dalam dia buat program, kita masih nak dia, unless dia memang kita tak nak, tu satu hal. Kalau kita memang nak dia, so cara kita deal dengan dia based on dia punya performance, bukan macam orang yang disposable workers tau. Fine. Sebab kalau tu memang kita tak nak lah. Sebab kalau kita nak dia, regardless of dia masih ada learning curve, oh dia masih belajar, new experience lepas ni, whatever, dia still akan rasa macam, oh interesting, this is something yang macam tu kan. Alright. Okay, ni boleh cakap pasal objektif faham cerita. Kita dah pukul apa? 11.30 dah? Okay, tak sempat nak bincang. Okay, in term of ini, so last saya pula yang bercakap ingatkan nak bersembang kat depan ni. Siapa yang nak bercerita sekejap Kalau kita macam ni je lah sebab masa ni. Kalau what I note with the three of you tadi pasal tadi my question is pasal objektif lah, macam actually what do you define actually as objektif tu, sebab saya define tu more kepada macam okay, nak ada plan of action. So my response is, memang you tak set objektif for individuals ke? I want them to feel this way about this project contoh kan. So I think that's the blind spot yang macam, and even kadang-kadang for long term that tend to be the more important thing in some cases, sebab regardless of kita capai apa tu, kita dapat dia for the long run is much more beneficial dibanding just kita dapat something untuk dibuat dalam keadaan dia sebenarnya dah tak best dan sebagainya. So that's one thing. Itu dari segi objektif lah. Untuk Haris tadi, so Haris cerita pasal the whole ni kan. So itu pun sama. I think a challenge for you is, ada tak orang dalam POP yang besar tu atau PO yang besar tu, okay, ala-ala tu, again ni kita bincang pasal, bukan pasal dia tau, tapi kita ambil sampel case untuk memahami ini. I used to be, dan I think many of us, yang kita kan ada tendency untuk kalau kita deal dengan difficult people, baik aku buat seorang. Lagi senang, lagi jadi. Siapa yang rasa macam tu? Kan? And many of kita macam tu. That is very true kalau objektif kita memang buat program yang menjadi. Tapi kalau kita objektif ialah aku nak create team and each individual terlatih dan bla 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 dan have the long run, then the way of thinking tu akan totally flip. Contoh aku hate division. Aku tak perlu assistant. Sebab untuk jadikan benda ni, aku boleh fikir sendiri. Itu sebab kita fikir macam tu. Tapi kalau kita kata, aku nak create ni,
the closest person yang you akan coach ialah your assistant. So how to get the best candidate for assistant, bukan sebab aku tak boleh nak bekerja sendiri, tapi aku nak bina orang. So that's the different way of thinking yang menyebabkan how kita structure pun agenda dia bukan kalau sebelum ni challenge yang kenapa jadi MOL yang ramai tu kan. You cari orang untuk buat program ke macam mana? Untuk laksanakan program atau projek ke? You buat projek atau program untuk cari orang? You yang mana? You buat program untuk cari orang? Ke you buat cari orang sebab program tu nak kena orang? I think typical orang, kalau dia tak ada buat program, dia tak cari orang pun kan? Sebab kenapa nak cari orang? Tapi nak ada ni, kena ada komiti, sebab itu kita cari orang. Tapi the way I look at it is totally different. Sebab tu I cakap, aku asalnya memang nak cari orang. Sebab ni semua cerita orang ni, dia bukan cerita projek kan. Maksudnya if there's a way untuk cari orang tanpa buat projek, I would done that kan. Tapi one of the way is ada orang datang as committee. Contoh kita buat projek lah supaya akan ada orang datang komiti. Sebab I prefer dapat komiti berbanding dapat participant. Sebab normally orang yang actively willing untuk contribute is closer here and closer to there. Dan orang yang nak mendengar je, dan kalau ada makan free baru kau datang, dan dia rasa dia jauh sikit lah dia punya kan. So kalau that mindset, boleh faham ke that shift tu? Aku create project memang semata untuk kumpul orang. Hence aku create position untuk kumpul orang dan sebagainya. Satu, how we design pun now, kalau macam Abbas agak interesting sebab I think the most straightforward in the sense that dalam misi ni memang in the end kita akan perlu ramai orang yang terlatih untuk dakwah non-Muslim. So for your case is very direct, aktivis tu kepada tu is linear ni berbanding yang semua projek lain. Orang yang suka buat volunteer macam-macam beza ni, dia still ada curve of kenapa pula nak jadi macam tu kan. Tapi dia initial phase tu yang lebih mencabar, macam nak jump to that kan. But anyway, so boleh ke? So siapa yang masih ni, cuba train yourself to rethink. Sebab selagi mana kita fikir macam bila tanya je macam tak cari orang ke, tak cari komiti ke, tak apa, saya boleh buat sendiri. Sekejap. Your objektif apa Your objektif, saya nak bina orang yang ni. Then kecuali kata tak dah cukup, saya punya komiti 10 orang ni, memang ni semua top line ni, saya memang akan train dia, tak sempat dah nak tengok orang lain, okay fine. Macam orang dah cukup anak usrah yang tak boleh nak tambah usrah lah. Tapi kalau macam orang, ada anak buah yang berpotensi, tak ada. Tak cari orang lain, tak ada. Kalau ikut pengalaman doktor, selalunya kita perlukan program yang berjaya dan nampak elok daripada orang luar, baru kita boleh cari orang luar ke, ataupun program tu kalau tak elok pun tak apa, kita just focus on community punya experience dulu. Okay, interesting question. Dengar soalan ni tak? Secara teori Secara teori sebab unless kita ada data yang real pasal population UIA contohnya. Contoh kita tahu population ni ada kategori ni, dia senang lah. Then itulah dia. Tapi sekarang macam kita unknown. So kita kena assume this community UIA represent normal manusia yang ada kategori ni kan. Now, in any change, ni teori siapa yang belajar subjek ni? Dia ada early adopters. Itu dia ada apa? Dia ada macam sebelum dia jadi trend dan mainstream, yang mana semua orang bondong-bondong, maknanya dia once dia dah mainstream, dia ada orang yang sebelum dia macam iya ke benda ni, tapi ada orang yang macam kalau sekarang ni kereta elektrik mungkin dah mainstream. Tapi once upon a time pilihan pun tak banyak dan sebagainya, dan charger pun tak banyak, tapi ada orang yang new technology, this is the future. Dia yakin dengan far future walaupun tak nampak lagi. Dia early adopters. Dan biasanya sebelum nak sampai sini, dia kena lalu fasa ni dulu. Tapi nak dapat benda ni mencabarlah. Macam mana nak convince orang tu? Okay, faham konsep ni in roughly So, I think secara manusiawinya, projek sebab contohnya bila Abbas baru launch ke apa, dia memang terpaksa melalui fasa yang nak tengok track record, memang tak ada track record. We can sell only the future. Fine, we cannot sell the track record. Tapi the positive thing is,
kalau you dapat, dia nak dapat mencabar. Tapi ini Syed Abu Bakar and the gang lah ni. Faham ke? Dia macam dia bukan masa Fatul Mekah yang siapa masuk Abu Sufyan ni. Faham? Ada masuk berbondong kat sini. Ada masuk ni. Maksudnya to convince orang masuk sini ni, the selling point tu must be hardcore yang macam, tapi memang takkan ramai. Tapi orang yang menerima level tu is different type of people lah. Dia macam kalau startup, tahu kan startup punya journey, startup company. Sebelum dia apa-apa, dia hanya ada vision tau. Kalau dia dah jadi super power sekarang kan, banyak startup yang dah jadi super giga apa ni, yang memang semua berlumba lah nak bekerja kat situ kan. Ada gahnya bekerja tu. Tapi sebelum tu, dia hanya orang yang macam, oh I buy into this vision. Walaupun ada few years tu macam tak nampak lagi gaji besar ke apa. Kadang-kadang dia dapat share je of company kan. Dapat persen of company. Tapi aku tahu percentage-nya akan jadi billion. Tapi itu is buying into future lah. Kalau bab ni, kalau kita dapat dengar direct daripada orang tu, sebab kalau kat YouTube pasal orang putih ni banyak. Tapi kalau kat Malaysia dengar cerita Arba tu agak menarik. Sebab kalau siapa yang belum pernah, jom kita buat visit Arba kat pejabat dia. Tapi visit saja buat apa? Sebab yang okey. Siapa IT kat sini? 2 je ada kat sini. Sebab baru ni tanyalah set tu. Saya kata sebab baru ni ada ceritanya Luqman pun IT kan. Dia computer science tapi dia cakap sebab lepas dia pergi Mukhayyam yang jumpa semua IPT lain tu, dia nampak new vision lah macam oh kita kat UAE ni syukurlah sepatutnya sebab IPT lain tu macam dia kata sebab ada UPM ke semua, dia kata kita IPT Islamik kan, dia IPT tak Islamik kan. Lepas tu nak dapat orang pun agak berbeza. Lepas tu jumpa pula yang ini siapa Yang swasta lagi lah, society pun hidup segan mati tak mahu dah kan. Lepas tu dia kata sembang pula dengan yang Cyberjaya tu. Campus pun tak ada, maknanya semua budak masuk kan. So nak kumpul student macam mana? Tak ada kan. So kita ni struggle pun alhamdulillah kan. So itu agak interesting lah. Dia tu cerita. Kemudian dia cerita pula pasal yalah. Ada tak kata ikhwan-ikhwan yang IT yang nak tahulah future kerja kan. So tu yang saya tanya. Satu ada tak boleh jumpa siapa-siapa? Adalah tengah tanya macam grup Yeza atau buat kat Arba sesuai ke tak, dan sampai IT tu adalah 4-5 orang tu ni kan. Yang bidang lain tu kena minta lah kan. So hari tu kebetulan memang perasan macam a few ni kebetulannya IT kan. Hidayah, Hanim, Haris, Luqman, tu Azim ni lah sama ni kan. Anyway, kenapa? Tadi cerita pasal Arba tu kan. Tapi sebenarnya Arba kalau selain, tapi IT dia bukanlah strong suit. Dia bukan apa? Dia tak ramai kat situ. Kalau nak belajar bisnes lagi kan. Tapi anyway, sebab Yeza tu. Kenapa saya cerita ni? Okey. Kalau siapa yang pernah tengok dia punya level of business sekarang ataupun office dia sekarang, agak interesting kalau you dapat minta dia tunjuk gambar masa zaman ni. Kan macam masa gambar awal-awal tu Saatib macam tengah bagi daurah tentang future apa semua kan. Nampak macam kalau tengok gambar tu macam kesian kan. But siapa yang masuk situ? Tapi kalau yang kompasan, siapa yang masuk zaman tu bukan calon-calon tau. Macam mana dia boleh convince orang yang ada PhD untuk join? Dalam keadaan macam tak ada future. Dia punya janji ialah kalau you join sekarang, you get part of this company yang akan value gila-gila tu. Tapi you kena go through this process yang dia macam kalau batch batch SLP, siapa yang batch yang korang dah masa korang masuk dah ada kredit ke belum? Dah ada. So kalau batch awal tu korang tanya dia memang gamble gila lah. Macam janji prof ni kata insya-Allah kita akan bagi dapat. Tapi masa tu dundang boleh ke dapat ni. Saya macam saya tak nak janji kan, untuk prof yang janji saya tak janji. Sebab nak dapat kredit, nak dapat jadi program tu as accredited dan di acknowledge oleh universiti tu satu cerita yang panjang tau. Yang jumpa top pimpinan ni dia janji dah, janji buat politik kan. Lepas tu saya lupa apa saya janji. Macam tu dah dundang. Akhirnya dapat kan. So maknanya orang yang masuk sekarang dia punya gamble tu tak, dia gamble dia hanya aku boleh survive ke tak je. Tapi kalau dulu ialah kalau tak dapat kredit macam mana? Kau kena ambil balik lah subjek-subjek tu. Faham kan? Yang macam kau dapat skill, leadership, family management yang kita janji akan dapat part of the program.
So batch diorang tu memang walaupun saya cakap tadi yang paling awal tu memang tak sempat lah nak sampai sini. Saya tak tu. Tapi diorang tu berjasa besar menjadi guinea pig. Jadi apa the early adopters kepada benda yang tak tahu future ni tu kan. Yang adanya ialah prof tu yang macam insya-Allah Allah akan bantu kita kan. Okay. So dia yakin dengan benda tu jalan kan. So alhamdulillah lah akhirnya begitu. Tapi tu nak point kepada tadi sebab you cakap pasal kita nak dapat orang macam mana. My optimistic hope ialah for sure dalam masyarakat ada je orang macam tu. Cuma nak dapat dia orang tu susah dan it require a selling point yang besar. So how to reach them and what exactly are we selling them? That's the challenge on our part lah. I think if you can do that, insyaAllah orang tu akan surface. Orang-orang quality tu. Dan once kita dapat quality tu, kita boleh pergi jauh dengan dia lah sebenarnya. Tapi how to get that quality? Sebab biasanya that quality. Sebab tu masa awal-awal MLM dan semua pun, I minta banyak ubah dia punya iklan. Tolong jangan offer credit star point. Tolong jangan bagi sebab nak cuba cari yang orang macam ni. Boleh tak iklan tu nampak macam kalau you join susah. Benefit tak banyak. Tapi you become someone great. Macam tu lah dia punya olahan kan. So kita tak akan dapat ramai orang. Tapi kalau dapat orang macam tu macam let's go man. Macam tu lah. So kira nanti komiti yang kita dapat waktu tu adalah sama yang betul-betul dia nak achieve sama. Sebab ada orang macam tu yang memang nak buat benda besar aku up for it. Tapi kita kena match benda tu lah. Sebab kadang-kadang fail kat kita kan. Bila dia join, bila dengar pembentangan, lah. So dia akan rasa tertipu kan. So that's the thing. Kita jual dan kita kena deliver lah. So dalam bisnes pun sama kan. Dia kata ada fasa marketing, ada fasa delivery dan apa yang lepas tu. Dia jadi macam adakah dia akan jadi beli again tu based on biasanya lepas tu. Ada benda yang kita boleh jual murah kan. Murah aja ni kan. Phone kan. So kita berjaya beat orang lain masa tu untuk dia beli. Tapi once dia beli dia guna, insyaAllah sampai kiamat tak akan beli dah brand ni contohnya kan. Ada yang macam tu. Kita rasa berjaya dah jual kat situ. Tapi that's not the way yang kita nak. Kita nak yang once dia rasa, dah dia akan terus. Okay, itu kita cakap apa tadi? You soalan terjawab So I think, tapi itulah sebab I think from the experience of ni perlu dikaji kot. So from the experience of Abbas, I'm not sure, mungkin you lebih tahu detail kan. Sebab dia macam mana, apa yang kita iklankan tu satu benda. Tapi macam mana nak bagi dia reach semua orang kan, atau seramai orang. So sebelumnya kan macam contohnya macam dah try je iklan, tapi kenapa tak ada respon Lepas tu usah Hanim buat boleh pula ada respon ni kan. So apa benda ni kan, apa sihir ni bawa ni. So dia ada benda yang macam kadang-kadang we have to tap, dan dia kena cerita lah. Sebab kadang-kadang kita dengan mata kasar macam apa beza iklan ni. ke tempat dia letak. So I'm not sure what kan. So ada benda yang untuk actually dapat benda ni, dia kena ada nama Hanim kat situ kan. Macam baca nama ni terus kita tengok Azim, ni Fauzi Azim yang nak grad tu ke? Anyway, wallahualam. So tu yang agak interesting dalam konteks if we want to unpack sebab success story tu satu benda tau. I think some of us dah pernah tunjuk success story, tapi kita tak dapat screen kat mana yang what is the secret ingredient kat situ kan. Macam yang tu yang macam kadang-kadang ada setengah orang tu dia pun tak tahu. Aku tak tahu, aku buat je okey je. So kita kena unpack lah. Jom kita buat. Sebenarnya sebelum ni I nak try kumpul orang yang suka make eksperimen ni. Sebab ke dalam ni ada ke orang yang suka eksperimen? Ada. Contoh kalau you buat thumbnail kan. Kalau YouTube sekarang pun dia dah boleh letak 2 thumbnail atau 3 thumbnail, lepas tu dia akan iterate, lepas tu dia akan tengok yang mana yang perform well dan kita kenapa dan semuanya. So that is kind of experiment lah. So what kind of messaging, sebab tu macam I pernah sebab kerja dia berat, so I pernah suggest dulu kan. You buat form yang berbeza, macam kalau iklan ni pergi ke form ni, iklan ni pergi form ni. So kalau you pergi form sama, you tak boleh nak tahu dia ni dah jawab iklan yang mana. So you know form ni, lepas tu form ni pula ada link yang macam bit.ly ke apa yang actually boleh track berapa ramai orang klik iklan tu sampai ke form tu. Supaya tahu, okey, daripada sini berapa orang yang mai klik tapi dia tak submit. So dia tak masuk Google Form, tapi dia dah sampai ke link tu.
Sini, so kita tahu, oh ini isu dia, isu Google Form, ini isu dia iklan dan sebagainya. So those kind of things, siapa yang minat benda tu, yang I'm very interested untuk train that group lah. Tapi kebanyakan kita memang tak, nyampahnya kerja macam tu kan. So biasanya dia ada certain type of character yang suka benda tu. Macam, oh menarik kan. Dia memang that's the life lah. Bagi kita employ je lah orang macam tu. So carilah orang macam tu. Alright. So orang yang suka discovery dan main data kan. I pernah jumpa my supervisor macam tu. Macam, so I'm doing PhD in bidang yang tak minat. So jadi my objective is dapat sijil. So cara kita bekerja tu macam tu lah. Lepas tu saya pernah tunjuk data kat dia kan. Oh Masya Allah, dia tak cakap Masya Allah, dia orang Perancis kan. Oh, so the material behave like this. Oh kan, kita, okay, so am I done? Faham tak? Dia macam, oh, you're not fascinated by this? Faham? Dia so, tengok macam bila apa tu fracture tau, kita crack, macam material crack kan. Lepas tu kita monitor kecil macam dia behave kan. Siapa yang minat macam, oh menarik ke kita? Ni boleh lu PhD tak? Tu je kan awak kan. Tapi dia, so that's interesting. Siapa yang minat benda tu, dia boleh pergi dalam bidang tu tanpa rasa penat, tanpa sebab dia memang any discovery macam wah. So compare iklan apa semua, ada orang yang akan macam, oh that's the joy man. Wah, aku dah tahu lah iklan colour ni lah yang menarik kan sebagainya. So dia agak beza sebab tu I tanya orang grafik, sebab setengah grafik dia suka cantik je kan. Tapi tak tahu efek dia kepada orang klik ke tak klik. Oh lantak lah, yang tu ni tengok cantik kan. Tapi tak semua cantik tu men-trigger orang untuk act a certain way. Anyway, so saya ni kalau cakap memang tak berhenti, korang ni tak tahu dah tak agak ke tak dengar. So point tadi kita cakap pasal bila nak sampai ke sini? Cari program. Okay, ni cakap kalau kita punya objektif tu cari orang. Hence cara kita mendesign dan cara kita, kalau lah logik untuk jawatan tu aku ada 4 assistant. So ni just Haris ada kan. So Haris cakap tadi macam tak perlu assistant. So kalau boleh lepas ni macam reframe mind tu macam, oh aku nak train orang. Tapi nanti kita kena bincang lah sebab ada kat sini cerita you yang you pergi accept banyak-banyak jawatan, agak mati jugalah kalau nak ni kan. So bila deal dengan orang, siapa boleh terima statement ni? Deal dengan orang tu menambah kerja lah. Plus lagi menambah kerja yang tak di-appreciate. So kalau kita buat program, oh program jadi, maknanya oh kita boleh declare, maknanya dia macam orang boleh appreciate, oh awak buat 3 program. Kita dengar orang ni, dah lama lah tu ni, macam tak boleh nak report macam apa pula kan. So dia macam, tapi that's the value lah. Anyway. Okay. So pasal sistem okay, kalau Fauzi ni tadi, sorry. Sebab ada word yang you mention, ni I've just tengah dah jadi lontar-lontar je lah. Hopefully ada some nuggets in this. I think sebelum ni, I pernah bagi daurah pasal, sebab ada orang yang minta nak bagi daurah, how to perform mu'ayyashah. Faham? Faham mu'ayyashah. Lepas tu, kita kenapa minta saya yang bagi daurah tu kan? Ni student UK lah. Kita buat daurah online lah situ. Lepas tu sebab dia kata macam ni kan. Lepas tu I change the tajuk tau. So how to achieve the objective of mu'ayyashah kalau tak reti mu'ayyashah. Faham tak? Sebab I'm a character yang tak reti mingle dengan orang, tak reti nak ni kan. So I said macam, okay, you nak apa sebenarnya? Sebab mu'ayyashah is a process untuk kita kenal dia, untuk kita faham dia kan. I do not have that skill. But by hook by crook, I want to achieve that objective. So I cannot tell you how to build that skill sebenarnya I do not even have that skill. Sebab dia minta, sebab kebanyakan orang yang tengok macam orang dah nama murabi ke dai, assumptionnya ialah memang power mu'ayyashah dan generally that tend to be the case. But I said I cannot share sebab memang I tak tahulah nak macam mana nak kan. But kalau nak cerita macam mana nak dapat juga objektif tu, walaupun tak reti, I can share lah. Faham? So point dia ialah, sebab macam tadi kan, macam kita ada certain character yang kita kata macam, oh that's my weakness, hence that's why benda itu tak jadi. So my point ialah, is there a way to overcome that, whatever it is, masuk bawah tanah, atas tanah apa tu, to get whatever the objective, walaupun the typical way of achieving it is not my skill set. Well, there's 2 ways lah. Satu, kita belajarlah skill set. Tapi ada benda yang macam
at a certain age, it's easier to find a creative way untuk still capai benda tu, walaupun kadang-kadang dia awkward dan cringe lah. Contoh siapa yang pernah berjumpa one to one masa musim exam with me? Ada yang pernah kan? Masa musim exam dia kata, please make appointment, kita sarapan sekali dan sebagainya. So some of you have that experience Kenapa I buat benda tu? Sebab I have to know, lepas satu semester I bawa your usrah, you rasa macam mana, okay ke tak, dan sebagainya. So I have to have that feedback sebelum nak plan sem depan. Tu contohlah. Dan dia rasa dah dekat ke tak dengan usrah ni, ataupun menyampah ke tak, berkesan tak berkesan, etc. I have to have that data. Dan bagi orang yang skillful, benda tu boleh tap dengan bersembang. Contohnya, dan kita extract that data based on tu kan. Itu high skill people. I do not have that skill contohnya. So my way is, okay, jemput appointment, sambil makan. Yang kalau batch yang awal lagi itu yang paling menarik lah. Sebab kita tak ada skill bercakap. Macam interview lah. Okay, sepanjang sem ni, kalau orang tengok, dia memang awkward gila lah. But to me, I just want the answer, man. Contoh kan? Because if that's the objective, if the objective is the data, I have to get it by whatever way. If it's awkward lah. Because my objective is not to avoid awkwardness. Faham tak? Sebab setengah orang dia macam tu. Sebab ni bukan orang biasa, sebab I dah bawa usrah dia pun. So dia macam, dia layan je lah that awkward moment kan. Kalau orang baru first time jumpa mungkin this is weird guy ni. Okay, tapi I think over semester that dia makin, bila kita biasa buat, macam kadang-kadang dah tengok sekali dah letak tepi kan. Tapi yang masa yang first tu memang, apa dah aku nak cakap memang I have to prepare lah. Sebab kalau tak my mind goes, dia menghilang kan. So my point is, so macam bila some of you pun, I think ada yang dah pernah kena isi spreadsheet, betul? Sebab that's my weakness, nak bersembang tu tak kerti. Dan my memory pun, baru bincang tadi, lepas tu, sekejap, takkan nak tanya balik, duduk mana dah? So, okay, please isi spreadsheet ni. Oh, okay, dia duduk sini kan. Oh, ayah ada kerja ni dan sebagainya. So, if kenal tu, maknanya Muaisyah tu untuk kenal, if the objective is to get the data, we can use whatever creative way to get the data lah, walaupun dia agak weird dan awkward. Tapi kalau objektif dia lain, objektif dia untuk bina repo, then that's different. So sebab tu you kena tahu, why is this? Macam, I don't remember you cakap pasal you tak ada experience untuk mengenali orang dan sebagainya. So that's the thing. Maksudnya, the objective is I want to know his background ke benda sebagainya. So ada benda yang boleh preempt masa nak interview tu dah kena isi benda-benda kan. Tapi of course itu akan filter banyak orang lah, macam banyak pula nak kena isi. That can be good or bad depend on the objective. Tapi point dia ialah determine exactly what you want. Macam, sebab kalau kita kata, macam saya cakap tadi, your experience tu menyebabkan kita ada lacking of skill ataupun untuk mengenali orang dan sebagainya. Is that important and why? Is that why boleh dicapai dengan bypass ke benda? Itu kita boleh bincang. So itu bila kita cakap pasal management. So management kita ni tak terkongkong dengan benda yang tipikal ni. Now, kalau dengan Haris tadi ada komen pasal apa tadi? Komiti ada, masa tak ada kan? Macam mana ayat tu? Banyak komiti yang macam tak free lah macam tu kan? Okay, so I'm interested to know sebab, dan you kena, kalau tak tahu you boleh jawab ke tak. Would you think that is the issue of management ke leadership? Ke tak faham? Perlu define tak? Okay, management kalau kita susun, contohnya kita sistemkan supaya macam benda tu teratur, so dia pun tahu, jadual macam ni, so siapa yang free letak, maknanya ada sistem yang manage orang kan. Maksudnya kami dah buat itu, dah jadi Okay. dah, siapa yang akan jaga session ni. Okay, now kalau ada tak ada tu satu hal. Sebab kita boleh tengok kok ada tu sebenarnya menyusahkan atau memudahkan apa. So tu pembincangan kat sini. Dia ada pembincangan kat sini pula ialah sebenarnya yang kau gagal bukan menyusun sistem. Yang kau gagal ialah memotivate aku untuk buat. Contohan. So itu sebab tu kita kena tahu benda ni agak mencabar lah untuk tahu. Tapi how to get the data supaya kita tahu dia punya lacking dia di mana. Dan sebab kalau kita contohnya isunya ini. Isunya ialah contoh pernah tak you dia suruh buat benda yang kata kenapa nak buat benda ni, tak ada faedah pun buat benda ni. Maknanya dia gagal di convince of the importance of that thing.
So walaupun kita susun, kena buat ni semua JK hantar proposal by whatever lah sistem kita buat kan. Tapi rupanya kita tak buat ialah convincing ketua JK, kau faham tak kenapa serius sangat benda ni? Macam kalau dia tak buy in tau. Maknanya kalau ketua JK pun, rupanya di sebalik kita, bila PM cakap, kena hantar kan? Alah, ni benda hari je punya, tak apa. Contohnya kalau dia tak buy in, dia memang akan fail lah, dia akan collapse walaupun ada sistem. So sebab tu dia ada dua benda yang serentak. Kita ni stuck dekat management ke leadership. Faham? So kadang-kadang kita terlepas pandang benda tu. Rupanya kita tak, yang kita kurang berjaya ialah the buy-in part. Sebab setengah orang tu kalau dia buy-in, kita dah tak perlu pantau dia. Dia yang akan, korang tak, dekat bawah tu macam dia dah jiwai benda kan. Important ni, kenapa kau ni tak hantar lagi kan? Kalau tak dia jadi macam, tak kisah lah tu, atas tanya baru, faham? Sebab dia hanya comply sebab ada sistem, tapi dia tak buy in pun, that's so serious. Faham? So, any issue sepatutnya kita kena cuba saya tengok, what's the issue? Sebab kadang-kadang kita silap membaca, dan kita double down kat sini, tapi tak pernah try convince more. Faham? Ke macam fikir panjang ke hantar tak buy in, nak cakap ni. So sometimes kita tak perasan is a different source, the source of problem tu benda yang berbeza. Lepas tu kita ni macam orang yang isunya iman, aku tak beriman sangat. Lepas tu kita hentam dengan dalil. Kau tak tahu dalil ni. So faham, dalil tu macam kalau ada iman, lepas tu dia tak tahu, ya ke penting? Kan Allah cakap macam ni. Dia kan tu, dia mudah je. Tapi kita bantahlah dalil, tapi dia macam ada dalil tak dalil aku pada apa. So kita addressing a different issue. So tu cerita pasal I'm interested to know lah. Sebab kadang-kadang kita dah susun sistem cantik, kenapa masih tak respon So is it kita gagal nak dapat become a leadership punya ni. Sekejap, Fauz senior tadi macam ada cerita apa okay, sorry Kau makan ke? Makanan tak? Oh tak. Alright. Okay. Jazakallah khairan. Jazakillah khairan. Okey. Jap, mana Fauz sini punya kertas? Okey. Kalau Fauz, mana Fauz sini? Tu. So Fauz sini dia cerita ke depan tau. So dia macam tak ada benda real data yang nak dipatah balik. Cumanya my interest is sebab projek tu projek besar dan I think kita boleh appreciate potential respon. Especially siapa yang biasa dalam organisasi ni. Okey, siapa pernah macam ni? Siapa pernah lalui pengalaman ni? Kita ada masalah. Lepas tu masalah tu diketahui oleh orang atas. Lepas tu orang atas tu dia come up with a solution. Solution dia ialah you kena dengar lagi 2 jam ceramah. Okay. Yang kata ni dekat ceramahan. Lepas tu kita dalam jadual yang dah pack, kita bukan nampak tu solution. Kita nampak ni burden ni nak letak kat mana pula, jadual aku dah kacau lagi. Faham that cycle. So that is interesting sebab my experience termasuk dalam ikram ni, benda tu banyak berlaku tau. Banyak berlaku tu the sense that satu pihak yang memang initiate something, ikhlas nak membantu. Tapi benda yang dia nak bantu tu dengan cara yang dekat sini nampak macam ini additional burden, bukan bantuan. Aku nak datang dengar lagi ni. Dan aku tak convince pun akan ada solusi lepas ni. Contoh macam tu. So dia akan jadi cycle yang lalas solution yang kita nak bagi tu makin menyebabkan orang malas. Sebab dia kata, so dia ada disconnect ke sana. So kat situ yang agak interesting of so macam mana. Tapi kat sini bukan nak propose solution, dia nak highlight that dynamic tu kadang-kadang kita di satu pihak, kita tak perasan di pihak satu lagi tu perceive totally different than us. Kalau kita di atas tu kita ingat kita nak bagi solution, dia ni mengada-ngada tak datang kan. Lepas tu dia siapa? Tu masalah dia lah sebab dia tak datang dia kan. Tapi pada dia tu kan solution tu dah kita dah kan. So that's interesting from the perspective of adakah buy in to the proposed solution tu berjaya yang ni. Sebab other than that, sebab I think that's a leadership challenge. Dan I'm not sure. Okay, kalau tanya macam ni, this is my honest question lah kepada Harmoni Selangor. Sebab yang dia bentangkan tadi tu macam projek ke depan. Tapi sebenarnya as of from initial sampai sekarang dah ada satu fasa yang berjalan walaupun tak belum push ke mana-mana cantik.
based on apa yang berlaku, kalau soalan yang paling fundamental sekali sebab sekarang ni Selangor dah bincang macam mana nak bantu cawangan. Tapi kalau ada tak cawangan yang even the existence of Harmoni Selangor pun dia tak buy in lagi? So kalau itu ada, dia lagi menarik lah. Dia macam, aku tak buy in lagi kau ni, existence kau ni membantu. Lepas tu kata tiba nak menyebut kat aku. Faham? Dia jadi macam agak interesting dynamic yang kalau kita tak resolve, nanti dua-dua frust lah. Kita ni, aku dah berusaha frust. Lepas tu dia ni, kenapa ni ganggu lagi ni? Contohnya kan. So that's interesting yang dalam konteks dia jadi macam kalau kita zoom out keluar, dua grup ikhlas. Bukan, dia bukan saya, kenapa kau orang bujuk ni? Kita nak menyusahkan cawangan. Dia tak ada niat macam tu. Kan? Dan cawangan pula tak ada pula niat kita biar kita susahkan dia, jangan respon. Dia tak ada niat macam tu, tapi the dynamic tu berlaku hingga create that perception tau. Baik dia ni tak ada menyusahkan kita, nak kena buat report lagi, bukan yang membantu apa pun. Yang ni kenapa dia ni malas kan? So that's interesting to ponder lah, and just to ponder on the CC of how do we get the buy-in. Sebab tu kalau kita cerita pasal dulu Hema ni hal mahasiswa from CC ni, dia habiskan masa I think around 1 year untuk just pusing jumpa semua orang di ground sebelum come up with any solution. On one hand, kalau kita apa function dia ni setahuan, sebab dia tak ada buat apa-apa kecuali ziarah orang. Kita akan nampak macam kalau kita mindset program macam dia tak buat program apa ke? Tapi from dia punya perspektif je lah, sebab kita nak understand, oh kat sini ni isu dia isu pakcik, kat sini isu dia isu tak boleh masuk pagar. Faham kan? Ada betul orang nak buat dakwah tu ada tapi tak boleh masuk pagar dia tak benar kan. Kat sini isu dia tak ada pun, dia punya campus tu punyalah jauh daripada orang ni kan. So dia kena sejam drive ke situ. So okay, understand dah faham semua benda ni baru nak kena fikir kan. So point being ialah ada benda yang kadang-kadang bagi orang yang tak faham dia akan nampak macam apa faedah benda ni kan. Tapi rupanya benda tu critical sebelum boleh nak dapat buy in daripada setiap orang. Okay, I'm part of this project Okay, kalau pasal ni sebab kita dalam dah pasal leadership tadi. Kalau Fauzin ni pun okay. I think next challenge for me to you, and I'm interested next MAG you can share what you have tried in this regard and how far you read into the success in terms of the aspect of convincing people to buy into something. Untuk sisi inilah maknanya whatever lah yang you nak sell kepada orang untuk buy in. So what technique, what style, what approach you try and how you think. So I think it's an open challenge sebab I'm not the one to dictate kena guna style ni. Maknanya what is important is you actually manage to find a way. Sebab macam mana? Sebab myself pun ada orang tanya macam mana you buat ni kan. Tapi I think kalau saya cerita sebiji how I do it, mungkin itu kena dengan my personality. Tapi kalau you nak buat dia macam nampak macam cetak rompak, faham dia macam ni macam you parrot Dr. Saifuddin ke? Faham dia. So what is important is setiap orang boleh achieve that objective. Kadang-kadang style tu is kita hybrid, kadang-kadang kita mendukung sendiri, kadang-kadang memang ada orang yang memang plug and play dan sebagainya. So that's my challenge to you lah. And I would like to listen in the next MAG maknanya SEM depan tu. You dah degree masa tu kan? What's your experience in this aspect lah? Untuk Fauz senior, tapi you dah tak kat sini kan? Tapi kalau boleh kongsi story, boleh kongsi video. So I'm very interested kalau dapat buy in dan berapa persen, contohnya berapa persen of cawangan yang buy in. Okay, kita punya relationship ni win-win ataupun win for you. Maksudnya we are here kan. So dan kalau okay, untuk Haris pula okay, satu yang tadi itulah maknanya boleh define tak reason tu, tapi keduanya I think sebab bila cakap tu ada sisi kat sini yang I think kalau tak berjaya nak cari, bukan tak berjaya ya, kalau you tak boleh nak dia tak ada one solution. Ni cakap pasal contohnya pergi banyak jawatan apa semua kan. Tak ada banyak solution tu ialah maksudnya I tak boleh nak kata 2 je ke 3 je ke 1 je ke, sebab setengah orang dia boleh je manage benda tu. Ada setengah orang that
accepting that number tu sebenarnya dah semua pun tak perform lah tu, study pun kacau lah. So dia ada benda tu kan. So sebab ni dah hujung SEM, I'm not sure your tenure untuk semua benda tu macam mana. Tapi boleh share kemudian lah, maknanya bila you contemplate pasal tu, kenapa you macam accept tu sebab ada orang offer yang tak sanggup tolak ke, or you boleh tak saya pegang ni, boleh tak saya pegang ni dan sebagainya kan. Ataupun you masa tu under anticipate. So, I think I pernah tanya kan, macam you boleh pegang ke serentak MLM dengan JMP ni kan? InsyaAllah boleh kan. So adakah you rasa macam semua benda tu sebenarnya betul bila dah pegang macam banyak pula ke, ataupun masa zaman study tu load di sikit. So whatever it is, kalau you dapat uncover benda tu, at least kita boleh chart so what is the best trajectory ke depan supaya macam mana boleh terima kalau kita kata macam kita bukan nak sibuk buat banyak benda, tapi kita nak grow segrow-grownya lah. So memang ada certain grow yang memang kita kena buat banyak benda, tapi ada certain grow yang kita agak kena fokus dan sebagainya. So dia jadi macam nak kena define benda tu supaya kita akan nampak macam okay, if I understand this is the way, then kita akan lebih confident untuk kata macam okay, tak apalah, for now kena macam ni, dan tak terlalu macam terkesan dengan all the so tak tahu sebab you nampak sebagai opportunity ke sebab orang yang kalau you kenapa you nampak opportunity, ada tu aku nak try ke kalau pernah dengar tak orang ni kalau siapa yang follow Alex Hormozi, dia kata pasal woman in the red dress. Tapi ni analogi yang tak Islamik lah. Contohnya kita dah ada pasangan, tapi bila lalu contohnya woman in the red dress tu macam dia pakai baju yang menarik perhatian lah, dia macam ush. Yang meme tu ke? Ha? Yang meme tu. Meme mana? Lelaki boyfriend girlfriend tu berjalan bersebut. Itu meme tu lalu sebelah. Tak kisahlah, so, meme tu tak tahu lah maksud dia sebalik apa, tapi dia cakap ni ialah sebab dia cakap from entrepreneur punya ni, tapi dia guna analogi tu. So kebanyakan entrepreneur ni sentiasa nampak opportunity tau. Ush, bisnes tu pun menarik, aku join. Bisnes pun menarik, aku join. Lalas dia terpecah macam tu. Dia tak pergi itu kan. So sebab sentiasa nampak macam always kita nampak macam opportunity yang menarik. Ni pun menarik. So ada orang yang dia macam tu. Lalas dia tak ada yang jadi expert apa-apa lah, dan ni kan. So that's fenomena yang kita kena realize. Aku macam tu ke? Dan how to build up ourselves so kita nampak macam tak, aku dah ada dah kan ni kan. Tak payah terkesima dengan apa yang lalu, contohnya begitu. Wallahu a'lam. Okey, sedar tak sedar dah pukul 12 lebih. Tak tahulah sesi ni jadi macam mana, because this is the first time try macam tu. Adakah okey, especially kemudian yang ke depan ni, resolve ke, dapat anything yang feedback dan sebagainya ke tak. Yang audience pula ada take note apa-apa tak tentang, sepatutnya audience take note of something. Maknanya boleh tak map kepada aku, okay, from this, kalau you boleh identify 1, 2, 3 yang lepas ni aku nak improve, at least ada something lah. Kalau entah dapat dengar je hari ni, then na'udzubillah lah kalau tak dapat apa-apa kan. Ada sebelum, okay, kita akan rehat, makanan akan sampai pun kejap lagi insyaAllah. Cumanya any feedback, any comment ataupun be it comment untuk mengimprove sesi-sesi ke depan, sepatutnya better macam ni. Kalau macam ni asyik doktor je cakap banyak kan. So baik doktor tampal tape kat mulut. Ataupun apalah. Syarat-syarat yang tak boleh dapat. So tak hujung-hujung lah dia kacau. Cumanya awal-awal tu suruh berdisiplin lagi kan. Rasa okey buat macam tu. Dan rasa mungkin untuk ke depan lepas ada seorang yang cakap 10 minit sekejap berehat. Lepas tu sambung bedah balik, lepas tu 10 minit berehat. Okey. Maknanya habiskan seorang ke apa? Seorang break, doktor punya tu reflection terhadap orang. Lepas tu seorang lagi. Tak ingat, tak tahu, tapi yang penting ada 10 minit lah. Ni point dia more kepada tak ada break lah. Okay. Dia lama-lama tu dah scroll so tak ada nak fokus lama. Okey. Sekejap, kalau macam tu kau tak cakap je. Cakap lah break, kadang perlu break. Tak, bukan nak kata you salah pula, tapi nak katanya macam
macam mana faham tak? The false, macam bila saya bercakap ni, macam ni, bila saya tak rasa penat, saya akan assume semua tak penat. Bukan saya kata biar dia penat lantak kan. Dia bukan tu, dia macam aku tak penat cakap lagi, mesti dia tak penat. Dia macam false. Siapa yang pernah kena macam ni? Dululah. Contoh. My father loves a type of fruit. Contohnya, siapa pernah makan pisang kaki? Okay. Dia suka pisang kaki. Tapi anak-anak dia memang tak minat lah, kan. So, agak interesting. Bila masa tu terhidang pisang kaki dengan ada dua buah lain. Kerana dia sangat suka pisang kaki dan dia sangat sayang anak-anak dia, dia tinggalkan pisang kaki tu, anak ni mati, dia pergi makan buah lain. Anak-anak punya tension tinggal buah pisang kaki. Faham tak? Dia buat tu out of love. Tapi anak tu sengsara. Pasal anak dia minat benda lain. So, dia contoh macam, kadang-kadang kita buat tu bukan out of hatred atau out of tak love ke apa. Dia macam, kita buat masa kita ingat, oh, dia nak ni kan, dia tak nak berhenti, nak sambung, contohlah. Padahal kau tolong berhenti kan. So just point out sebab kadang macam tu, cakap lah, ya, kita orang minat yang tu kan. Banyak, dia solve lah, oh kau tak minat kan. Tapi dia macam, aku suka sama dia, mesti dia suka. So aku berkorban. Aku berkorban tak makan pisang kaki ni, aku makan buah lain ni. Tu anak dia macam, tension gila bapak ni habiskan makanan yang kita suka kan. So dua-dua lose-lose lah. So point mana ialah, kalau apa-apa tu macam just risk, sebab kadang-kadang it's not the intention orang tu nak violate benda tu pun, tapi dia tak sedar. In anything lah, time ni satu, tapi ada benda lain macam, kenapa tak bagi, kenapa tak tutup lampu, kena whatever lah, yang macam kadang-kadang bukan intention dia mengada nak tu, tapi dia ingat okey kan, aircon ke apa kan. Nak tanya kenapa 3 orang je yang dia tanya ni. Oh, Kan semua kena juga. ada dua faktor. Satu ialah faktor masa. Sebab from design. Okay, tadi kalau ikutkan sebenarnya nak pergi in depth step satu tau. Tapi bila lalu dah saya pun mencatat tu sim dah pusing. So dia tak sempat nak game dia tu. Lalas yang belakang ni macam tak bawa ke depan pun. Dan sebenarnya bawa ke depan second round sebenarnya seorang je. Tu satu. So dari segi masa pun kalau nak in depth bukan diagnose, sebab diagnose ni macam cari salah. Mau pada kita unpack many things tu, dia memang tak boleh banyak orang untuk masa. Second ialah respon kepada soalan dulu, sebab ada yang macam respon saya tak ready lah nak cakap depan orang, tak nak vulnerable ni kan. So scope of selection untuk tu ialah faktor okey tak ramai, dan within siapa yang respon kata okay I'm ready to ke depan. Sebab ada yang memang cakap saya nak dengar je, saya tak ready lah nak cakap depan orang ni kan. So tu dua faktor yang menyebabkan jumlah orang dan siapa for now. Ada lagi? Tadi Azim dah habis ke terhenti dipotong pula tengah-tengah komen? Benda seperti yang tu ada. Yang mana? Semua. Tak ada something yang macam Ana rasa bila doktor cerita pasal ni tu, he gives a new POV. Ni. Ni, bukan? Apa itu, sebab sepanjang Ana punya pengalaman daripada awal start harmoni tu, we focus on make a program untuk cari orang. Faham tak? Okay. Nanti dalam program tu kita harap nanti akan ada muayashah dengan peserta-peserta. Okay. So tapi bila doktor cerita pasal tadi kan, first dia pasal dia early adopter dalam kalangan komuniti tu kan, end up nanti dia akan jadi something yang daripada early adopters tu dia akan naik trend ke something yang bawa orang berbondong-bondong masuk. So yang tu Ana rasa macam lebih sesuai lah untuk ada mindset tu bagi kita orang yang JK yang masih program yang tak ada early adopters lagi. Interesting. Nak tanya pasal yang cari program, cari orang untuk program yang dua tu lah. Anda tahu ada ke tak benda ni dekat program-program lain, tapi macam selepas dalam MLM, lepas dia habis program ataupun hujung SEM, dia akan bagi macam
pilihan dekat komiti lah, sama ada nak berhenti ataupun teruskan. And then kalau berhenti pun sebab apa, macam ada form lah. So benda tu dia macam membuka peluang untuk orang lain tarik diri lah daripada program. Jadi doktor rasa benda tu perlu ke ataupun macam Jangan bagi keluar. Anak rasa macam still bagi pilihan, tapi kita letakkan, kita bagi tahu tempoh tu untuk jadi komiti kita setkan macam Setahun. untuk setahun, Oh. bukan satu sem. So Ana rasa kalau macam even satu sem pun macam tak cukup lah. Bukan apa, maksudnya diorang takkan dapat capai lah objektif kita. Oh, ada yang satu set saja. Kita orang buat satu sem je. Saya lepas satu sem je. Itu boleh dibincangkan, ada pandangan? Mungkin konteks pada tu dulu MLM kan industri dia just member. So by SEM kita orang mudah untuk nak dapat meeting untuk nak tolong. Kalau kita memang fokus member kan, kita ada unit. So di situlah kita orang didik untuk nak ada platform lah daripada member tu. Macam member sahaja. Sebab tu kalau antum rasa benda tu mana lagi baik, evolve lah, tukar. Tak perlu lah rigid kepada kita orang punya ni. Kerana kita orang buat tu sebab satu nak tengok siapa yang boleh jadi core team untuk kita orang. Dan adalah beberapa walaupun yang tak sengaja apa semua tu kan. Tak sengaja apa semua, tapi tu dia idea lah. Sebab kenapa kita nak satu nak tahu feedback lah, apa patut kita buat. Sebab dulu concern kita orang terlampau push, tapi dia orang tak dapat apa-apa. So kita orang try to fikir apa reward system yang dia orang boleh dapat daripada start point. Apa semua tu lah. Tu salah satu apa yang antum boleh fikirkan. Tapi kalau untuk move on, kalau antum rasa 1 tahun, ikut lah. Tapi tu just untuk check and balance lah. Kau punya apa patut improve, dan satu kita nak identify yang mana yang baik dulu. So tu dia tidak, kita tak terikat rigid dengan benda tu. Tapi agak macam ni kalau myself I prefer benda upfront clear lah. Tak tahu ada cara ke tak saya sign up ni untuk setahun ke untuk satu sem ke. So dia jadi macam company kan. Sekejap tanya. So kalau macam ni sebab okay, biasa orang sign up dia expect apa? Sebab from their expectation. Sebab takut kalau kita assume dia ada tapi sebenarnya dia tak ada. Sebab dia create a problem yang lain kan. Sebab kalau form tu at least dia clear lah. Now, is it inherently bad untuk ada orang ruang keluar? Personally, I don't think so. In general lah, saya suka event macam ni. Sebab dia macam ni. Kalau kita nak sebab tu ada macam persepsi kita apa. Sebab kalau kita punya persepsi tapi kita bila kerja dah makin banyak, kita tak dapat lari daripada kerja tu, boleh ditanggung oleh some group of people lah. Tapi kalau kita punya mission besar tu mau kepada nak evolve how we convince orang, how we reward orang, how sistem itu tu. Rate of orang keluar tu pun kadang-kadang it tells a story lah. Faham? Macam kita tak sekat orang, tapi bila kita improve macam kalau kita punya kadar orang keluar tu makin besar, macam what's going on. Lalu kalau keluar makin kecil tu tapi itu my personal view lah. Sebab I'm very much shaped by the people punya mindset ni. Maknanya nak tahu orang ni happy ke tak happy, ke nak ke tak nak, semua itu the best kalau benda tu tak ada restriction. Sebab dia macam contoh kalau kita cakap pasal benda ni, dia agak interesting sebab ada orang yang terkongkong kat situ. Kalau ikut hati nak keluar, tapi tak jumpa jalan keluar. Faham kan? Lepas tu dia jadi lulus sebab apa tau? Sebab dia ada kat situ. So dia punya structure pula ialah kalau orang dah kat situ, kita assume dia boleh bekerja. Tapi hati dia dah tak ada dalam tu. Lepas tu dia macam kita push dia stress, dia tak respon, kita stress. Lepas tu macam dia taklah best sangat dalam dynamic yang macam tu. That's my personal view lah. Apa ni, ada certain society punya iklan
dia macam dekat VM tu, dekat viral message PM yang gerak. VM dia tu dia cakap kalau saya berjanji kalau saya sign benda ni, sign up, saya akan cari orang ganti kalau saya keluar. Dia ada macam legal point di situ lah. Ana cuba cari tapi tak jumpa iklan tu. Ana macam menarik ni cara ugut dia ni. Perjanjian dia tu lah. Cumanya sebab korang last kali ada interview kan. Ana rasa boleh sebelum start interview macam Tanya back dia nak untuk setahun ke, nak 2 tahun ke? Kalau setuju, kami dah ambil interview ni untuk mentor sister. Kalau setuju setahun. Kalau tak setuju boleh bagi tahu sebelum kami proceed dengan ikon ke? rasa macam ikon. Cuma yang sebab kalau ada interview kan, tahu nampak macam teknikal sangat kita cakap dengan Ana ni tapi sebab ada interview. Kalau kat ikon tu dia tulis itu juga. Ikon. Masalah kau apa? Itu kalau ada lagi satu case macam orang kita ramai, cumanya macam sebabkan kita nampak dia ni macam tak ada dah nak kata tak kerja tapi tak aktif lah. Jadi adakah kita perlu consider untuk keluarkan dia ataupun kita training dia, convincekan dia ni? Apa pandangan? Tak, okey, sebab okey, benda ni secara umum, sebab ni dah jadi macam apa how to manage people kan. Secara umum dia susah nak jawab benda tu kalau tak tahu faktor. Contohnya kita yang fail untuk mengagihkan tugas contohnya. Sehingga orang tu macam sebenarnya dia menunggu tugas. Contoh ada orang macam tak tahu lah miscommunication ke apa benda, dia macam memang tak ada kerja sampai kat aku contohnya. Padahal kita pula siapa nak volunteer. Tak tahulah ada miscommunication mana. Itu satu possibility. Ada satu possibility lain ialah memang behaviour dan karakter. Ada possibility lain ialah group dynamic or whatever lah. Dia tak boleh function kat situ sebab dia tengah gaduh dengan seorang lagi yang sebab dua-dua berebut girlfriend kan. Contoh lah. Sebab dulu pernah deal. Tak apa, korang tak kenal kot kan. Di sana dia masa respon, sebab ni cerita usrah lah. Dia kata kalau sem depan kalau masih ada muka ni dalam grup ni saya tak nak. Contoh lah dia kata kenapa korang ada gaduh apa? Rupanya dia berdua girlfriend. Dia kata macam alamak nak handle macam mana pula. So dia jadi macam peperangan dua dunia. Anyway, so tu nak kata macam ada benda yang kadang-kadang weird reason of certain things lah. Kalau kita tahu benda tu baru boleh consider the possible way forward lah. Sebab kalau isunya adalah saya dapat kerja tu tapi saya tak erti sebenarnya benda tu. Sebab tu saya senyap. Dan ada dua benda kat situ lah. Kalau tak erti cakap, jangan senyap sebab kita ada benda ni, so you kena faham. Once you start macam ni, dia menyusahkan orang lain, so you tak nak susahkan orang lain kan. So just bagi tahu kita boleh resign. Tu satu cerita. Kalau satu je tu kadang-kadang dia tak rasa bersalah sangat. Sebab dia rasa bersalah tapi tak rasa bersalah sangat sebab dia rasa justified tau. Dia macam aku tak reti buat kerja. Lepas tu aku senyap sebab segan. Tak tahulah setengah orang dia punya dynamic macam tu kan. So kita kena sedarkan dia. Ada setengah orang macam memang nak kata character problem dan sebagainya. So ada benda yang jawapan umumnya ialah especially kalau yang macam kategori orang kata macam cancer, maknanya memang sumber masalah. The best way ialah cut off sebelum ni, tapi dia kena dijalankan dengan cara yang proper lah. Maksudnya sampai dia tahu kenapa proses berlaku. Dan kalau secara umum pun setiap kita pun boleh appreciate, kita naklah ada, kalau bukan salah kita naklah ada way of justify ourselves. Faham? Kalau kita kan macam sebelum buat apa kita tanya dulu kenapa dan kok ada reason yang apa kan. So kalau due process tu ada and it come to a certain conclusion, then that's the conclusion lah kot. So secara umum begitu. Sebab dia ada way of think, sebab ada setengah group dia terlalu besar. Terlalu besar tu maksudnya relative to benda yang dia buat. So sebab tu dia jadi macam ada jadi ada secara sedar atau tak passenger ataupun apa namanya free rider tu. Now ada orang yang memang nak jadi free rider.
Tapi dia agak interesting lah sebab kalau macam kita buat assignment kelas apa ni, sebab orang group ke apa kadang-kadang bukan pilihan. Tak ada pun dia pergi datang interview dia, lepas tu kau nak apa? Nak jadi free rider. Tak tahulah kalau ada karakter macam tu kan. Dia melalui all the process untuk jadi free rider tapi nak dapat star point. Kalau ada karakter macam tu memang baik cut off lah. Tapi kalau orang go through the process macam bersusah-susah nak jadi komiti, normally kita assume okay dia ada intention whatever. Kadang-kadang tiba-tiba situasi berubah. Macam recently tapi sebab alhamdulillah sebab kita punya communication tu dah dari awal settle. So dia terus cakap je, oh lepas ni saya dah tak boleh commit sebab ayah saya sakit. Saya kena setiap weekend je saya kena pergi kan. Sebab kalau tak dia bisa datang kat sini kan. Weekend saya kena balik apa semua tu. So sebab communication kita okey, so dia akan bagi tahu je lah. Dan kita faham, oh okey, dan saya tanya balik. So your position ni, so your position ni critical. So memang dah ada orang ganti ke? Dah memang dah, saya dah memang train orang ni. Cumanya dia akan ambil tempat saya, so saya tolong dia cari dia punya assistant pula. So benda tu boleh di manage kalau dari awal, sebab ideally dari awal kita punya communication dengan setiap orang tu okey. Dia punya issue tu I'm not sure kita punya, sebab you ada datang kat sini, you kat sini tau. Dah tak ada tadi. Macam sebab kita ni kadang-kadang interesting structure punya ni ialah kita contohnya sebab you POP kat sini. Lepas tu you ada contohnya apa BC kat sini kan. BBC ada orang, ada head dia kan. Lepas tu bawah dia ada lagi kan. So isu dia ialah apa yang jadi kat sini, by right yang ni responsible, dan kalau dia ni okey, communication ni okey, kita boleh deal macam ni. Tapi yang kita akan cabaran ialah kalau ada breakdown kat sini. Dia ni taklah cerita semua benda. Dia tak respon sebenarnya. So apa yang berlaku kat sini ni kadang-kadang dia jadi kita pun okey ke tak okey ni. Dan sebagainya. So tu satu benda yang either dia ni kena kita boleh sembang dengan dia sampai dia resolve, oh your responsibility ni amat penting untuk yalah aku faham sebenarnya. So communication ni kalau tak, kalau kau just nak buat kerja je, sebab ada orang macam ada orang boleh jadi good worker but lousy manager. So macam tu kau duduk sini boleh tak? Kau duduk sini kau boleh kerja je kan, bagi orang lain manage contohnya lah. So I'm not sure. So those are things yang kadang-kadang terpaksa di ni lah. Setengah orang tu just dia boleh berubah sebab kalau dia understand why kita serius sangat benda tu. Ada orang macam unwilling to change, kita kena cari alternatif lah. So ni antara dinamik yang I assume some of the things kalau kita cakap, so, kadang-kadang yang bila kata nak continue tak continue tu yang layer paling bawah kan, yang ada berapa layer between you and orang tu. So dia jadi macam kalau manager level ni, so that's another thing lah. Sebab macam ni, kalau nak cakap coach ni, tak tahu lah nak kata coaching ni, macam kalau kita cakap pasal growth lah, your growth ni, you nak jadi manager dan leader tau. Yang kita cakap pasal masalah ni ialah manager dan leader kepada manager. So itu satu tingkat lagi yang dia ada another skill lah on top of that kan. So macam mana kita nak accelerate tu satu hal lah. Menjawab ke tak lah. So awal tu cakap pasal kan. So benda tu perlu di okay. Satu lagi benda yang you cakap ni ialah I think satu benda yang I notice kebanyakan kita buat ialah macam ni, sebab kita nak fikir semua benda. Kat mana tu? Siapa yang ingat you ada, siapa yang dah cover 9 core principle tu? Sebabnya core principle ni, just to remind sebab ni yang kita cover sebelum ni, yang I think sebab I myself belajar benda ni, bukan belajar maksudnya belajar teori tau, belajar untuk change my behaviour dalam bab ni, yang dia mengubah banyak benda lah. Okay. So satu ialah mana pula skip sebab ni. Yang ni basically ialah nombor pertama ialah kalau vision tak jelas, ni tu macam tagline lah. Kalau vision tak jelas, kerja ni sebenarnya slide ni dia buat macam untuk jadi slogan tau. Kalau vision tak jelas, kerja sia-sia. Macam tu lah. Contohnya so ada tagline kan.
Tu satu. Maksudnya kalau you sebagai leader pun tak tahu jap sebenarnya untuk capai apa. Salam. Ada baki lagi. Kalau tu transfer ke pinggan boleh ke? Kalau yang sambal apa yang benda yang boleh di ambil boleh aja pinggan mana-mana ya, just transfer yang boleh ditransfer lah, yang sesuai untuk ditransfer. Kalau yang tak perlu ni, walaupun sebenarnya ada telur dengan buah tu. Okey, kita kena pause ke? Sekejap, siapa yang nak mendengar ni? Oh, yalah, sebab siapa yang ada behavior tadi yang always nak, sebab dia salah satulah yang macam kita nak, macam kita yang fikir sendiri apa semua kan. Okey, ni satu. Kedua, kalau kita tak ada sistem, tak ada scale lah. So kalau kita gagal mengcreate sistem, kita susah nak berkembang. So contoh some of us memang boleh perform tau. Tapi kita tak akan scale sebab dia bergantung kepada kita seorang. So contohnya kita boleh lead 10 orang. Dan dia akan stuck dengan jumlah tu. Sebab kalau nak jadi 100 orang, atau nak jadi 1000 orang, memang you kena jadi sistem. Dia tak boleh totally depan dengan you so siapa tak kerti nak create sistem, memang you tak akan berkembang lah. Dan dalam dakwah kita ni, kita nak berkembang gila-gila kembang. So maknanya sebab tu you kena memang accept, aku kena belajar buat sistem. Faham belajar buat sistem tu maknanya macam mana nak train siapa-siapa yang dia jadi secretary you ke jadi apa, dia ada sistem yang macam dia tahu kena function tu sistem. Ketiga, compound or say small. Ni maksudnya kalau nak capai benda yang besar, dia memang kena compounding. Kalau kita reversekan benda ni, maksudnya kalau ada minggu yang you tak berkembang, you takkan capai benda yang besar in long run. So maksudnya you kena boleh quantify ataupun you boleh pinpoint, minggu ni dalam activism aku berkembang apa minggu depan. So dan dia akan compound nanti selepas setahun 2 tahun macam setahun berapa minggu? Kata 50 lebih 60 minggu katakan. Maksudnya kalau setiap minggu you boleh kata okay, minggu ni aku nak reti buat ni, minggu ni macam tu in leadership dengan management. Maknanya 1 year tu is night and day lah dia punya benda. So nak kata compound, maknanya you kena memang so siapa yang macam sekali-sekala je baca buku leadership dia susah lah. So you macam ni. So hopefully you punya growth ni bukan hanya dependent dengan sebulan sekali MAG, tapi in between mungkin boleh kongsi kot setiap orang apa buku leadership yang you tengah baca. Kita bagi 10 minit untuk share ke apa kan. Saya dulu memang sebab yang saya share buku apa tadi? Okay. Dulu mula-mula saya kena baca 7 Habits. Lepas tu How to Win Friends and Influence People. Lepas tu yang sekarang ni Break the Rule. Break the Rule. Itu semuanya saya punya murabi yang Adin ni baca buku ni. Maknanya dia yang assign dan sebab dia tahu biasa macam point tadi lah saya tanya tak untuk apa ni? Buku ni untuk apa kan? Maknanya kita nak tahu lah apa benefit dia. So dia kata yang break the rule this will change you from murabi kepada mas'ul. Oh, interesting. So tu lah. So dia kena ada setiap minggu tu berapa page you baca, berapa skill dia kena betul dan dia akan compound tu benda ni. Solve it now or it owns you. Ni maksudnya kita di-train untuk do not delay resolving issues lah. So kalau betul ada masalah orang ke apa, okay, call him now, bincang, sembang, what is the resolution, you masih nak continue ke, tak continue ke, jangan drag sampai berbulan-bulan. Itulah 2-3 bulan ni dia tak function, maknanya that's a problem yang dibiarkan I think for those yang pernah dengar my story, I cerita macam mana I train benda ni kan. Siapa yang ingat cerita? Macam mana Ustaz Atib train? Yang phone tu. Yang phone tu. Siapa yang dah dengar cerita phone tu? Yalah, tak pernah dengar. Nak dengar? Tak nak. Cerita part depan yang Nabi recall kan? Part depan, masa tengah daurah. 2-3 orang. Oh tu. Asyik tak bagi. Lepas tu, masa tengah break tu Ustaz Atib tanyalah. Macam mana semua anak buah apa semua kan? Dia tanya Qadoya dakwah lah. Lepas tu I raise an issue.
Itulah tak berfungsi. Sebab phone ni basically I beli my phone for the problem of performance lah. Tak ada, memang kau tak pernah dengar ni. Oh, okay. Lepas tu dia verify lah. Din, betul ke phone hantar ni yang menyebabkan hantar tak perform ni? Maknanya dia verify lah. Saya kata, betul. Maknanya kalau ada phone yang canggih sikit memang insya-Allah okey kan. Maknanya tak ingatlah masa tu tak boleh message serentak ke apalah, ada benda yang menjawabkan. I kata sebab tu anak usaha ni problem. Dia kata kalau macam tu tukar phone sekarang. Kata apa maksud tukar, beli baru. Beli kat mana? Ni sebab kata orang kat HQ tu kan. Sebelah tu Minds, ada banyak jual phone. Atau cakap apa? Oh, tapi tak kerti nak cari phone kan. Which is jujur lah, memang tak kerti cari phone. Lepas tu siapa kat diorang ni? Kerti cari phone kan? Ajar dia. Lepas tu, tapi tak ada duit sekarang. Nah. Tapi dia bukan belanja, dia pinjam lah. Pinjam nanti bayar balik. Lalas macam tak, tapi kan tengah daurah ni. Anda takkan sambung sesi, until hantar beli dan batang balik. So dia train untuk buat ni lah. Macam pertama lah, lepas tu bergegas lah pergi Minds beli. Lepas tu ni kan. So dia kata sebab kalau betul you claim tu masalah dia, solve sekarang lah. Apa pasal pula? Masalah apa? Ni. Lepas tu bulan depan masih masalah tu. Macam benda kau ni kan. So kalau tu masalah, solve it now. Kalau tak dia akan menguasai kita dan kita akan hanya bercerita atau berteori lah. So kalau masalah you, Prof tak cerita ke sebab pergi contact dia, Prof nak dengar kenapa sebab projek ni tu whatever kan. Find a way or stay stuck, give value or be irrelevant. Ni dua sisi lah. Maksudnya satu, be resourceful. Kalau tak ada idea, tanya ChatGPT. Saya sebenarnya anak usaha saya macam ni. Macam mana apa idea? Sekarang ni resource terlalu banyak lah. Macam segala idea yang nak ni kan. So think tu macam tu lah kan. Saya nak tanam value ni. Ni. Ada game yang menarik tak? Cubalah game ni. Okeylah saya cuba. So bukanlah kita ikut betul-betul, tapi kita boleh, maknanya untuk trigger brainstorm idea yang tak pernah terfikir tu, sekarang ni tak ada reason lah untuk tak ada alat ni. Satu lagi lah give value tu ialah whatever value you have, you jadi resource kepada orang lain tak? I know how to buat iklan kan. So siapa yang nak belajar dan sebagainya. So those two maknanya be resourceful and be a resource. Kita akan jadi somebody. So insyaAllah lah over time. So ada benda yang kalau you understand my siapa yang pernah tengok my social media, especially TikTok dan YouTube. Apa most video yang dia post kat situ? Kalau Instagram dia agak berbeza lah. Instagram tu memang tempat lain. Lagi? Potongan-potongan. Okey, dia ada banyak macam daurah version, dia macam video tu je kan. Nah, ada ramai tak orang nak tengok benda tu? Benda tu ada market tak? Benda tu bukan benda yang ramai orang suka consume. Tapi my intention ialah sebab audience yang tengok benda tu biasanya orang yang memang dalam sistem je. Tapi dia menyebabkan mana-mana negeri yang nak jemput daurah, dia terfikir, siapa dia tu kan biasa bagi daurah. Sebab balik-balik tengok muka dia bagi daurah je. So dia jadi macam, it opens up. Macam bulan 7 ni, sebab Ikhwan Singapura pun tanya, boleh datang bagi daurah ke tak? Maksud dia jadi macam kita market diri kita as a resource untuk something yang kita memang boleh bagi kan. So itulah bila kita kata branding dan sebagainya tu. So siapa kat sini ada brand macam, siapa nak usaha sajalah dia, ataupun siapa nak whatever lah, maknanya sebab be a resource yang kita memang, siapa nak hafal Quran, belajar dengan saya, whatever. Benda yang sepatutnya kita jadi tu. Dan untuk yang kita belum mengerti pula, sebenarnya ramai je orang yang boleh bagi benda tu kan. So tanya kill your ego. Okay, yang ni yang nak kata benda tu kill your ego or you may kill the vision, the mission. Sebab ada orang yang macam, alah, kalau saya buat benda tu bukan idea saya. Siapa yang ada perangai macam tu? Macam dan saya nak buat yang idea saya lah kan. Macam tak best lah, itu idea orang lain kan. So my point kalau part ni ialah tak, regardless lah, I want the mission to tercapai. Kalau idea myself, my idea lah. Kalau orang lain punya idea, yang penting
apa yang boleh bagi capai kan. Sebab setengah orang dia stuck nak fikir sendiri, tak nak tanya orang punya idea dan sebagainya. Setengah orang tu tunggu je macam dalam team ke, team sebelah ke, macam idea tu mencurah-curah yang kita boleh just, oh that might work kan dan sebagainya. So I think, dan kenapa I buat banyak benda ni? Sebab I used to be the other side. Memang kita macam ada, tak tahulah nak quantify sebagai apa. Dia macam nak, kalau bukan idea kita macam tak rasa ownership lah. Dia benda-benda macam tu kan. Dia macam, aku nak build yang idea aku sendiri kan. So itu benda-benda yang datang tak tahu kenapa. Embrace struggle or say goodbye to success. Ni memang you have to understand the road and journey tu memang akan melalui macam-macam lah. Tim yang ghosting pula kan. Macam mana nak deal dengan orang yang ghost kita apa semua. That's part of the journey lah. So if you already accept, boleh okey, so nak dulu masa ada ikhwan kena tanya macam masa Mursi jatuh tau, Mursi jatuh. Dan jatuh tu pun sebab dia dapat Arab Spring, lepas tu dia dapat macam seolahnya macam banyak grup-grup Islam yang supporting dan akhirnya dia ke situ. Tapi bila dia ke situ pula semua yang lain tu membiarkan dia jatuh dan sort of macam berkomplot untuk dia jatuh kan. So macam bila tanya ikhwan sana macam, uish, tak kecewa ke? Atau ada ikhwan tu agak interesting, dia kata macam, wah, I think we are closer to victory because this is our Uhud. Faham tak ayat tu? So dia kata macam, selagi tak lalu kita punya Uhud, maknanya dah victory lepas tu collapse. Maknanya ada episod yang kita belum lalu sebelum Allah nak bagi victory. So dia punya, you kan akan lalu Uhud dulu, maknanya dah high of high Badar lah tu jatuh, ataupun Uhud tu pun dah menang tu pun, lah tu jatuh. Dan ada satu episod lagi perit ialah Ahzab tu lah, maknanya everyone will fight against you kan. So dia kata macam saja sunnatullahnya sebelum victory datang akan ada episod yang memang the struggle yang bukan jalan yang akan face. So dia macam oh dah face ni, next Ahzab pula kan. Macam kata closer to victory. So that's weird ni, tapi kalau bila you embrace that journey, macam bila dia struggle macam, this is the journey to bring me to the next level kan, maknanya macam tu kan. So bukanlah kita happy gagal, tapi kita happy the struggle is part of our journey kan. No reps ni repetition kan, no mastery. So berapa kali dah, siapa yang pernah dengar yang pasal try tu kan, macam apa dia punya, berapa kali you dah try? Dan sebagainya. So itu point dia lah, senang cerita. Don't rob yourself of your don't rob your future self. Kalau kita nak senang sekarang, kita rompak masa depan. Faham ayat tu? Sebenarnya kita ada potensi yang besar untuk reach some level ke depan. Tapi kalau kita choose untuk lepak-lepak sekarang, kita sebenarnya merompak diri kita in the future. Kita sepatutnya jadi macam tu, kita jadi macam tu je. So that's kita punya choice sekarang. So itu bendanya lah. Right. So itu 9 principle yang I think really change myself dalam semua-semua itulah. Maksudnya kita jadi macam setiap kali kita nampak nak lepak ke nak apa, do I want to rob myself from my potential? So dia akan jadi macam, dia berbeza dengan, yelah kalau kita tak ada kan. Hopefully that put things into perspective. Jom kita dah nak kena rush untuk makan sebelum Zuhur. Wallahu alam.